Uh, uh, bacaan doa tadi okey so uh, sebentar lagi saya akan pass kamu akan uh, membawakan cikgu Ashikin untuk uh, bersama-sama kita lihat apakah info-info uh, yang menarik yang kamu tak tahu yang mungkin juga saya tak tahu uh, yang akan dikongsikan oleh cikgu Nora Ashikin binti Kasiman dan uh, beliau adalah seorang guru uh, atmax guru additional mathematics yang telah bertugas selama 11 tahun Uh, dalam mengajar ah uh, Edmax betul tak cikgu Ashikin? betul betul. Ah uh, dan saya dapat uh, nombor nombor cikgu Ashikin ni sebenarnya daripada ketua jabatan uh, beliau sendiri dan dia dia suggest dekat ai okey Maria cikgu ni sangat best sangat bersemangat dia kata dia sangat uh, proaktif ah uh, kau kau kena try cikgu ni ha dia kata cuba dia banyak information yang dia boleh share dengan korang alhamdulillah saya cakap Okey, jom kita uh, bawakan Cikgu Nurasyikin dari MIT Kasimah ni untuk sama-sama kita buat sharing uh, kepada student kita uh, dan insyaallah uh, semoga apa yang Cikgu Asyikin sampaikan nanti semua orang dapat take note dan uh, buat yang terbaik untuk uh, seminar ni dan juga untuk admit uh, SPM akan datang insyaallah. So di, dengan segala hormatnya saya minta uh, saya akan pass kepada Cikgu Noreskin uh, Binti Kasiman untuk meneruskan seminar kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima, -berkati. Terima, -berkati. Terima kasih Cikgu Maria. Uh, ni saya nampak Cikgu Zailah dan juga uh, Cikgu Faujiah uh, yeah. tu. Muka Cikgu Zailah uh, ni macam saya family dia je. Cikgu sebelum ni mengajar kat eh Ah, <SELENGALAN>: uh, uh, Lama dah tapi. Oh, oh. Uh, okay. sebab saya pun uh, uh, apa ni kalau ikutkan saya pun ni anak murid kepada cikgu-cikgu yang dan saya rasa hebat-hebat semua dekat MRSM ni. Antaranya kita ada cikgu Arni Rabu, a uh, KPP kita cikgu Raziah itu adalah cikgu saya. Tentulah. Uh, jadi kita punya susu galo tu uh, apa Uh, saya pun dapat ilmu ni daripada cikgu-cikgu yang hebat-hebat jugalah. Okey, untuk hari ni, untuk sharing hari ni, uh, pertama sekali kita santai-santai lah ya. Uh, daripada segi uh, penyampaian ilmu, penyampaian uh, apa bahan dan daripada segi penandaan dan sebagainya lah. <coughs> Uh, apa yang dikatakan oleh KJ saya tu, uh, uh, KJ Fahadah daripada Gemencik, dia dulu sama-sama dengan saya di tim uh, dekat uh, Mersing. Alhamdulillah cuma kita, cuma saya ialah 11 tahun mengajar itu, kiranya mula-mula masuk itu terus telah diterapkan dengan ADMET lah. So sekarang kita mengalami perubahan fasa lah first saya masuk tu pun tadi perubahan sebarang perubahan daripada segi format, daripada segi konten memang tak ada. Jadi tahun ini adalah merupakan tahun orang kata transisi, transition di mana kita akan mengalami perubahan. Dan Alhamdulillah Allah berikan kesempatan lah untuk belajar banyak ilmu daripada segi, daripada PPD sendiri, daripada penandaan sendiri dan daripada Uh, sebagainya lah. Alhamdulillah juga Allah dah bagi peluang jugalah untuk uh, sama-sama menebikkan saya lah, untuk menebikkan buku dan sebagainya. Jadi ada ilmu sikit dalam segi pembikinan soalan, dalam segi um, um, kita tengok skema, kita tahu macam mana, skema ni betul ke salah ke Alhamdulillah lah juga banyak sumber-sumber ilmu, jadi uh, di samping cikgu share dengan anak-anak murid dan boleh juga share dengan cikgu-cikgu lah. Okay, so uh, bolehkah saya teruskan dengan uh, first kita pergi kepada first lah content dulu-dulu iaitu format dan teknik menjawab sebelum kita pergi kepada uh, topical. Dekat sini saya select tiga topik sebab tiga topik ini kalau ikutkan saya banyak nak share semua topik nak share especially cara uh, menjawab uh, sebabnya itu adalah akan efek. Sebenarnya budak MRSM especially-nya Okay. Saya stick lah budak MSM sebenarnya. Bukan tak pandai menjawab, bukan tak bijak, bukan tak tahu. Yes, you punya jawapan betul. Tapi jalan kerja itu salah. Uh, okay. Kehilangan markah sampai tiga markah, dua markah itu sering kali terjadi dekat pelajar-pelajar uh, pelajar -pelajar lah. Bukan di Mersing ataupun di Muar, saya rasa seantero uh, Malaysia lah sebab pengalaman-pengalaman sudah uh, tengok kita boleh tahu ya yeah? uh, saya tak kata saya penanda tapi uh, saya kata saya ada pengalaman lah pengalaman bila kita tengok ske skema student kita tahu oh ini budak MSM cara jawab dia uh, ini budak SBP cara jawab dia sebab kita tahu yang mana budak MSM ni kali melakukan kesilapan jawapan betul jalan kerja segala dan untuk uh, makluman cikgu-cikgu dan anak murid semua Penandaan pada untuk bagi uh, SPM 2021 ini dia dah uh, tukar cara penandaan which is kertas satu pun kita menanda macam kertas dua. Jadi kalau dulu kertas satu kita boleh dapat okay you ada uh, jalan kerja tak ada you tembak je ke jeleng meja sebelah ke oh sama jawapan empat uh, kena pula betul jawapan empat so terus dapat empat markah. Uh, itu dululah dulu tu bermakna SPM 2020 Sehingga yang sebelum-sebelum ni lah, yang sebelum-sebelum ni. Tapi 20, 21, once kalau you dah tengok, you bagi jawapan saja 4, tapi 4, walaupun jawapan betul, you tak dapat markah lah. Okay, so uh, izinkan saya untuk uh, share screen boleh? Okay. Boleh cikgu. Okay, okay, okay. So saya ambil screen lah. Okay, so nampak ke? Boleh? Nampak. Nampak? Okay, nampak. Okay, nampak. Okay, alhamdulillah. Okey, inilah lah muka saya sentiasa tersenyum. Tak kira apa-apa lah pun dengan anak murid um, pun tersenyumlah lah. Cuma kedebaban tu uh, still masih ada. PKP ni lagi bertambah. Okey, so kita proceed first sekali dengan format pentaksiran. Okay, kita panggil format pentaksilan. Ya. Ini saya ambil daripada JU daerah Mersing yang merupakan juga satu seorang cikgu pengalaman. Dan Alhamdulillah lah, saya dapat kontak dengan semua-semua JU yang ada mana-mana yang saya dapat ni. Alhamdulillah rupanya budak MRSM juga. Jadi adik-adik dekat MRSM semua ni perlulah cuba lebih positif. walaupun kita budak MRSM, kita bolehlah menyumbang kepada adik-adik akan datang. Okay, so kita tengok format. Okay, format dia, saya besarkan skrin. Format yang kita ada di sini, okay. Uh, untuk kertas satu dan juga un untuk kertas dua. Okay. Okay, untuk kertas satu dan kertas dua, of course lah. Instrumen bagi paper kita, kod 3472 palang 1 ataupun kod 3472 palang 2 which is kertas 2, kita adalah ujian bertulis. Dan jenis item yang kita ada, ada dua jenislah. Subjektif respon terhad dan juga subjektif respon berstruktur. Okey, apakah itu subjektif respon terhad? Subjektif respon terhad adalah soalan ABC. Okey, ABC, dia berstruktur. Okey, uh, uh, dia bukan, dia ABC lah. Nanti kita tengok contoh kat bawah. Tapi dia tiada kaitan antara satu sama lain. Ha, tiada kaitan. Yang A tu tak ada kaitan dengan yang atas. Maksudnya soalan B ni tidak menggunakan nilai yang berada di A. Ha, tak Contoh, sekejap cikgu tengok contoh dia. Okay, kalau kita tengok contoh kat sini. Ha, this one. Okay. Contoh kat sini. Yang ini kita guna log. Dan di sini kita guna indices. Ha, mungkin kat sini juga ada guna log. Okay dan kat sini kat sini nampaklah terang-terang lepas lock ni mungkin awak akan guna indices depends lah tapi soalan A dengan soalan B tiada kaitan okey so oleh itu macam biasalah pelajar-pelajar kita okey cikgu harap tidaklah untuk calon SPM 2021 tidak melakukan oh fussahlah lock ni aku tak suka dah tinggal soalan B tak nak lagi tu Uh, kita nak cuba sebabnya dia tak ada kaitan. Ini especially untuk uh, paper 1 lah. Uh, ya, yeah, dia tak ada kaitan. So, kalau you, you okay, you uh, tak sukalah soalan log ni tinggal. Okay, cuba jawab soalan indices. Uh, cuba jawab soalan indices ni. Sebab dia tak ada kaitan. Okay, okay, so ni contoh lah. Dia tak ada kaitan antara A dengan B tu. So, you boleh cuba jawab. Okey, seterusnya yang berikutnya adalah subjektif respon terhad berstruktur. Ah ya ini dia ada kaitan. Ada kaitan. Kita akan guna pakai, okey soalan contoh soalan ada A, satu roman, dua roman. So soalan dua roman ni menggunakan pakai nilai di A. Ah ha, so ini uh, apa yang dimaksudkan dengan subjektif respon terhad berstruktur. Okey, boleh? Kalau ada soalan uh, uh, boleh terus tanya kalau tak faham tak apa. Cikgu Shikin is okay kalau you mencelah. Okay so kita tengok dekat uh, paper one. Paper one kita ada dua uh, ni lah. Dua section which is kita ada section A dan juga section uh, B. Untuk section A kita ada dua belas soalan dan markahnya enam puluh empat. Okay untuk uh, bahagian B kita ada tiga soalan. Okay. Markah dia 16, ah uh, tapi ini kena pilih. Uh, untuk B kita kena pilih, pilih dua daripada tiga soalan, okay. Dan markah 16. So sekarang format baru, kalau logik akalnya 16 soalan satu uh, mungkin 8, soalan dua pun mungkin 8. Uh, logik akalnya lah kalau kita bagi dua. Uh, so uh, kita boleh target lah dekat sini. Okay. Dan untuk paper Uh, paper 2 pula kita ada tiga section sama juga tapi markah dia pun sama ni 100 paper 1 pun 80 sama okey cuma dia ada beza sikit dekat sini beza dia dekat mana ha ni dekat bahagian B dengan bahagian A beza dia okey bahagian A kita ada tujuh soalan markah dia 50 ha ini jawab semua ha, jawab semua okey bahagian B kita ada empat soalan markahnya 30 ha ni pilih Ha yang ni kena pilih lah. Okay so you need to answer three question from four question given. Okay. Dan aa uh, section C macam biasa kita ada empat soalan. Kita jawab dua daripada empat soalan. Markahnya sama juga macam dulu-dulu. Okay dua puluh markah. Cuma kita tak tahulah topik apa yang masuk section C ni. Adakah mungkin akan uh, sama ke dengan yang lepas? Ha uh, kita tak tahulah. Okay. Okay so itu untuk um, bilangan item dan jenis item yang ditanya jumlah markah still sama dengan 20 uh, SPM 2020 dulu paper 1 80 markah dan paper 2 100 masa menjawab pun sama paper 1 2 jam dan paper 2 2 jam 30 minit Okey so konstruk apa yang terkandung di dalam apa yang diuji di dalam uh, soalan kita di dalam paper kita adalah mengingati dan memahami mengaplikasi menganalisis menilai dan mencipta ni kalau kita tengok dekat sini anak murid TP1 TP2 TP3 TP4 TP5 ha ni slash ada juga TP6 kalau kita tengoklah ni uh, dia menguji semua semua yang kita ada TPTP PBD kita Uh, ini semua tercakup dalam PBD kita Okey, cakupan konteks Cakupan, apa itu cakupan? Cakupan ni apa yang terkandung Yang uh, uh, yang ditanya tu apa, daripada mana Okey, daripada bidang pembelajaran Okey, kalau uh, macam kampung sangat Macam formal sangat uh, bidang pembelajaran ni uh, Bahasa kita adalah, adalah Topics-topics that we learn from Form 4 and Form 5 Topik-topik ha, yang ada adalah 18 topik. Ha, 18 topik sah. Ha. Okay, so nanti kita tengoklah. Dan aras kesukaran kita bagi pada tiga lah. Mereka bagi pada tiga, lembaga bagi pada tiga. RST, rendah, sederhana dan tinggi. Uh, ha, rendah ada lima, ratio dia lima tiga dua. Ini. Okay, dan permakahan. Nah, ha, yang ini yang cikgu kata perubahan pemakaian. Uh, ha, analitik analitik maksudnya daripada uh, atas ke bawah. Okey, kalau paper 1 uh, kita ni kini detail semak guna uh, jalan kerja kita tu kita semaklah. Kalau dulu paper 1 dia tak dia bukan tak semak, kita tengok jawapan dulu. Uh, apa ni? Kita tengok jawapan dulu which is kalau paper 1, okey, SPM 2020 macam cikgu terangkan tadi, kalau you tengok jawapan 4, yes, jawapan 4 betul. So, you dapat 4 markah. Ha, untuk analitik, tidaklah. Tanpa jalan kerja, tanpa jalan kerja, you takkan dapat markah. Hmm. Okay. Dan tambahan alatan, okay, ini dua, dua perkara yang sangat ditekankan oleh lembaga. Okay. Benda yang paling baru, kalkulator tak barulah. Cuma ada model baru yang sangat membantu kita untuk kita uh, memudahkan kita lah menjawab Iaitu uh, yang baru ni yang cikgu rasa cikgu-cikgu pun tahu juga Dimana Yang ni boleh masuk uh, exam ya Kelas WIS berapa? Kelas WIS uh, FX 570 yes. 570EX uh, Boleh lah anak-anak beli yang ni Cikgu baru je lepas beli 79 ke RM82 harga dia Sangat bagus dan sangat berguna Senang you nak jawab semua-semua topik dan juga pembaris fleksibel. Cikgu, apa guna pembaris fleksibel ni? Anak murid semua, apa guna pembaris fleksibel ni? Dulu tak ada suruh pun. Okey, daripada information, information daripada rakan-rakan JU dan juga lembaga Pembaris fleksibel ini akan diguna. Take note ni yang ni eh. Mungkin soalan bocor ke saya tak pasti tapi sering kali diulang-ulang oleh mereka drawing trigograph. Hmm. Okay. Drawing trigograph. Hmm, cikgu Shikin yang ni. Okay. Saya tulis kat sini lagi lah. Nanti saya cikgu Shikin save ni dan share pada cikgu-cikgu semua. Drawing trigograph. Okay. Sebelum ini untuk uh, graph uh, trigo kita just sketch. Uh, kalau sketch tak apa tak ada masalah. Uh, awak uh, apa? Tak payah pakai graf paper pun tak apa, tak apa. Uh, tak uh, just lukis uh, dekat atas kertas uh, skrip menjawab tu pun tak apa. Tapi untuk drawing graf, okay ini be prepare kita kena prepare lah. Uh, kita kena guna uh, pembaris fleksibel. Tak tahulah soalan dia macam mana. Uh, saya tak dapat info lagi ke ataupun contoh-contoh pun belum keluar lagi. Tapi kita boleh refer textbook lah yang ni. Okay, kita boleh refer textbook. Okay, okay. So sebelum saya pergi lagi, ada soalan nak tanya setakat ni untuk uh, kita punya format paper kita, paper one dan juga paper 2. Cikgu saya nak tanya. Saya padahal okay. bukan student tapi saya nak tanyalah cikgu. Hmm. Uh, untuk yang drawing trigger tu dia tak bagi tahu juga eh. Uh, sama ada dia adalah tingkat uh, dia, ada, dia adalah uh, uh, apa tu uh, section berapa? A ke B ke C tak tahu lagilah. Oh, tak tahu. Sekarang ni dia memang tak tahu. Kalau sebelum ni macam motion dia letak section C tu, ah linear law section B. Uh, mm. uh, sekarang dia tak bagi tahu. Mungkin motion tu pergi section A. Ha, uh, mungkin linear law tu pergi uh, section A, dia, dia tak bagi tahu. Ha, uh, okay. Kita, kita, pun tak boleh tahulah. Ha, uh, hmm. Cuma dia bagi hint macam tu lah. Dia bagi hint yang topik ni ditanya apa. Topik ni ditanya apa macam tu. Okay. Anak-anak uh, murid semua cikgu tanya. Anak-anak murid ada soalan yang kurang jelas terus boleh tanya cikgu. Uh, cikgu lebih suka uh, macam macam dalam kelas uh, kan. Tak adalah kita cakap dengan laptop. <laughs> Okey, so, senyap tu maksudnya benarlah tiada apa-apa soalan. Okey. Okey, so ini contoh-contohlah yang mereka kongsikan yang JU JU yang pergi kursus a uh, kongsikan. Ah uh, ni contohlah subjektif respon terhad items kita. Okey, yang mana cikgu bagi tahu tadi yang ni contoh. Ah uh, yang ini kalau kita tengok contoh soalan 4 ini uh, binomial dan normal. So dia Uh, terpisahlah kalau tak dapat jawab soalan binomial, mungkin you hebat soalan normal, so you jawab main tu. Uh, so, jangan tinggal kosong lah. Okay. Seterusnya ni, contoh subjektif respon terhad berstruktur. Okay, dia ada kaitan lah. The length, the total length, ni semua. Dia, soalan yang macam cikgu cakap, cakap tadi, satu roman mesti uh, nilainya dipakai dalam dua roman sebegitu. Uh, okay. So, tengok ni contoh dia bagi, 8 markah. Okay. Ha, uh, ini contoh bagian A lah 64 markah. Hmm, uh, dia tak ada kaitan kan. 4 markah ni contoh-contoh ni -contoh bagi. Nanti cikgu akan share kan uh, ni semua dengan cikgu Maria. Cikgu Maria boleh dia kot share. Tak pun cikgu Maria dah share kot. Sebab so, bahan ni dah lama dapat ni. Uh, okay so ada apa-apa. Uh, cikgu tak nak details tentang contoh soalan ni lah. Sebab kita nak pergi kepada format kan. Uh, ni contoh bahagian B, 16 markah. Okey, ni lah contoh bahagian B, 4, 8, macam cikgu cakap tu lah. Uh, ni berapa ni? Uh, 4, campur 4, oh, sekejap, 4, uh, 8, satu soalan 8. Macam tu lah, betul lah. Sis. Kalau daripada segi cikgu punya perkiraan tadi, kalau 16 markah, bagi dua soalan, satu soalan 8 lah. Apa markah ni contoh dia? Okay, so uh, cikgu proceed dengan apa uh, yang beza dia SPM 2020 dengan 2021. Okay, tak tak beza sebabnya you all ambil umur uh, yang tak berbezanya you all ambil umur 18 tahun. Okey for, format sahaja yang berbeza. Okey so kalau SPM 2020 dan sebelum ni so, jumlah soalan yang ada bagi paper 1 adalah 25 markah. 25 markah, 25 soalan dan markah dia adalah 80. Okay. Uh, inilah perbezaan yang ketara bagi paper 1 uh, SPM 2021 dan seterusnya okay, kita terpisah kepada dua section, section A dan section B. Section A ada 12 soalan dan section B ada 3 soalan. Okay. So yang ini kena pilih dua daripada tiga. Markahnya still sama 80 markah. Okay. So ini untuk bahagian untuk kertas dua, okay, untuk kertas 2, kalau dulu kita ada section A, section B, section C, section uh, A jawab semua, okay, section B kita pilih empat daripada lima, section C kita pilih dua daripada empat, dan markahnya seratus, okay, untuk SPM 2021 section A jawab semua soalan, okay, kita ada tujuh soalan. Dia dah tarik. Dia tarik kat mana ni? Ha, daripada section B ni dia tarik ke sini. Satu soalan. Okay, section B jawab tiga daripada empat. Ha, ni. Markah dia tiga puluh. Maksudnya satu soalan itu adalah sepuluh markah. Yang ni kita tak tahulah. Okay, section C pula jawab dua. Dua soalan daripada empat. Kalau kita tengok ni tak ada beza ni tapi kita tak boleh detect tajuk apa. Okay. So kat sini pun kita tengok markah dia 20. So satu soalan markah dia 10 markah lah. Nah ini anggaran sahaja ya. Jangan cakap, jangan pula kata, Cikgu Syikin kata 10 taklah kalau logik akalnya lah. Kan? Okay. So markah ni sama juga 100. Okay. So next. Okay, ah, ni seterusnya selain perubahan ketara daripada segi uh, section bahagian uh, kertas 1 dan kertas 2 perubahan ketara ah, yang kat sini iaitu senarai rumus kalau dulu SPM 2020 dia terbahagi mengikut uh, tema algebra calculus statistik dan juga geometri dan juga trigo Uh, sekarang semua satu formula Senarai rumus disekalikan Dan kalau dulu Kalau kita kira kat sini Tak nampak ni tak jelas uh, Nanti boleh tengok lah Contoh-contoh yang mana Algebra ada 13 Calculus ada 5 Okay uh, Statistik ada 14 So boleh kira total dia berapa Geometri kita ada 6 Okay Dan uh, Trigo kita ada 14 uh, So cuba tambah Ada berapa Okey, kita tambah. kita tambah 14, 20, 20 campur 18, 48, 48, campur ni berapa? Lebih kurang dalam 52 macam tu. Ha, 52, 62 macam tu. So yang baru kita tengok kita hanya ada 24 senarai rumus sahaja. Ha, okay. okay, of course lah dia dah buang kat sini, dia dah buang 14. Ha, sebab you all tak ada lagi belajar statistik kan ha, yang ni dia dah buang ha, tak ada dah tolak 14 apa lagi yang dibuang hmm, yang tak ada topik Rasanya statistik saja yang yang okey ni satu lagi topik yang dibuang okey selain daripada statistik yang dibuang adalah probability kita tak belajar ini semua dua-dua ni dalam maths Okey. So sebab itulah berkurangnya formula satu hal. Satu hal lagi okey okay. ni reminder cikgu pun remind juga anak murid dan cikgu a uh, cikgu-cikgu di masing-masing sendiri adalah you kena hafal lah formula-formula yang kecil-kecil yang mana-mana yang tiada di dalam ni. Okay. dan satu lagi soalan bocor yang cikgu nak share tak tahulah soalan bocor ke hints ke or whatever ke tak tahulah terlepas daripada mulut lembaga satu soalan SPM nanti akan keluar derive equation derive, eh, derive formula so dia orang tekankan formula bukan tertekan dia orang tersasul ke terapa ke daripada situ ah ni nombor dua formula log mm okay, at least you try lah dulu uh, derive mana-mana formula yang ada kat sini. Uh, mungkin uh, di tersasul kat sini ke, tak tahulah soalan dah buat ke masa tu ke. Macam ni lah. Formula log. Formula log ni ada satu je. Okay, so cubalah eh. Okay. So setakat ni ada soalan sebelum cikgu pergi yang seterusnya teknik menjawab yang cikgu nak share. ni tak, tak, okay. tak ada cikgu? Tak ada. Okay. So uh, alhamdulillah lah kalau tak ada okay sebab ni jelas. Okay. Cikgu harap jelas dan dapat membantu. Kalau ada apa-apa boleh tanya ya. Okay. Uh, seterusnya teknik menjawab soalan dan dari segi pemarkahan. Okay bagi cikgu perkara yang paling penting adalah cara you jawab. This one lah. Instinct of ah uh, awak ah um, awak men risaukan ohlah format dia macam mana format dia macam mana tak sebenarnya perkara yang paling penting adalah you punya ni ah uh, ni cikgu tak nak sebutlah ni ah uh, ni yang yeah, ni ini yang paling paling penting mastery content sebut juga paling penting tak kira soalan itu bentuk macam mana soalan itu uh, dia punya level rendah ke sederhana ke tinggi ke kalau you master, you boleh jawab. Ha, tak kira soalan tu kebat macam manakah, you boleh jawab. Okay. Daripada segi pemakahan pun kita boleh tengoklah. Okay. So, uh, soalan akan ditanya berasaskan daripada topik-topik inilah. Okay. Kita ada form 4, kita ada tema algebra. Banyak yang kita belajar daripada form, tajuk form 4 inilah. Al, uh, form 4 memang algebraic memang banyak. So, yang inilah yang paling menakutkan semua. Saya rasa semua cikgu takut pasal ini. Sebab you all banyak buat silly mistake yang tak sepatutnya. Uh, jadi polish balik semula kita punya algebraic skill. Okay, kita ada topik-topik yang um, penting lah ni. Function, quadratic function, system of equations, indices, uh, search and logarithm. This one is baru ni. Search ni. Uh, Okay. Lepas tu kita ada progression yang lama linear law. Linear law adalah bawah tema algebraic juga sebab kita nak reducing semua non-linear equation to the linear equations. Okay. Seterusnya so, daripada uh, uh daripada uh, top, uh, tema uh, geometry geometri kita ada ni lah bab-bab dia iaitu koordinat geometri, kita ada vectors, kita ada circular measure. Uh, ini patutnya kita score ni. Score lah semaksimum mungkin markahnya. Uh, Skor semaksimum mungkin markahnya sebab yang ini tak ada bawah-bawah ni bawah-bawah ni kurang lah dan bukan bawah top tema ini kurang lah uh, algebraiknya. Okay, uh, calculus confirm lah topik yang sangat ditakuti yang kita belajar masa form 5, differentiation dengan integration dan trigonometry. Okay, trigonometric function uh, this one. Okay. Lepas tu kita ada statistik. Ha, statistik kalau dulu statistik yang tu kita belajar kan cari mean, cari mode dan sebagainya. Tapi sekarang tidak lagi awak dah belajar dalam math. Cuma dalam tema ini kita ada dua lah. Permutation and combination dengan probability distribution. Ha, hanya ada dua sahaja. So kalau kita ikut, kalau kita tengok dekat sini uh, dalam topik yang wajib yang kita belajar ni uh, apa? InsyaAllah lah boleh banyak topik yang boleh membantu kita untuk dapat markah. Okay. Seterusnya elektif. Okay. Dia bagi dengan elektif ni sebab ini soalan selalunya soalan pilihan. Hmm, sebab ini dia, kita kena aplikasi kan. Okay. Form 4, you belajar solution soft triangle. Lepas tu, kita belajar index number. Dan seterusnya, kita belajar kinematic of linear motion untuk form 5 dan juga linear programming. Uh, cikgu tak pasti uh, kenapa topik linear programming ni sangat ditakuti dan ada pun sekolah-sekolah luar lah mungkin tak ajar pun topik ini. Sebenarnya yang ini kalau daripada segi penandaan you boleh dapat uh, enam ke sepuluh markah kat sini. Hmm. Enam ke sepuluh markah. Paling sikit empat markah yang dijawab. Instead of kalau you jawab uh, linear motion, motion motion sebenarnya daripada segi depends on uh, the question lah kan. Sometimes dia ada markah pemakahan skema dia dua markah, empat markah. Dia yang kalau yang dua-dua markah ni uh, dia susah sikit nak dapat markah. Nak dapat markah yang maksimum. Kalau yang kecil-kecil. Okay. Seterusnya apa lagi? Okay. Okay. This one. Okay, ini topik-topik yang kita dah belajar. Cikgu recall balik ada 18. Okay, seterusnya. Okay, ni yang paling penting sekali. Kertas satu, jawab uh, tips lah ni. Ini cikgu share dia punya tips. Uh, okay, jawab setiap soalan semaksimum yang boleh. Jangan tinggal kosong. Kalau cikgu sering kali ingatkan jangan tinggal kosong. Ini ada. Score at least satu soalan tu dua markah. Okay. So, you tengok balik semula. Untuk paper two, paper one, kita ada section A dan juga kita ada section B. Section A, kita jawab dua belas soalan. Section B, kita ada berapa tadi? Lupa dah cikgu. Section B, kita ada, okay. Sekejap, cikgu ni lupa. Section A, uh, kita ada, okay dua belas, tiga soalan. Okay. So, kita ada tiga soalan. Dekat sini, first sebelum menjawab, you rangka dulu you nak dapat markah berapa. Okey. So sini tiga kita hanya jawab dua soalan. Betul. Okey. Untuk section uh, paper 1, awak kena uh, target dulu markah dia sebelum you jawab. Maksudnya kena buat sekarang lah. Iaitu kita tahu paper 1 kita 80 markah. Okay. 80 markah. So, untuk dapat lulus tapi kita tak nak. Cikgu sering kali bagi tahu kita tak nak lulus. Kita budak MRSM tak selayaknya kita hanya lulus. Lulus itu adalah budak-budak sekolah luar biasa harian tu. Budak MRSM kita kena dapat grade kita lah at least B ke A lah. Ha uh, ni. Siapa cakap eh MAC ni susah nak lulus? Tak senang saja bila you tahu dia punya strategi. Okey, untuk paper 1 markah dia 80. You cuba target. Cuba target ah, ni 40 separuh. Kalau 40, okey kalau 40 untuk soalan-soalan ni, section A awak nak dapat berapa markah? Section B awak nak dapat berapa markah? Ini dia dah beritahu dah. Sini 16, sini 64 markah. Okay, so macam mana nak buat? Okay, Ah, uh, ni kerja, kerja rumah lah ni. Lepas ni susun target. Section A nak dapat 40. Section A separuh juga. Kalau separuh apa ni? 32. Oh, hebat sangat ni. Di sini ah uh, 8. 40 lah tu. Hmm. So maksudnya kat sini dah dah boleh boleh you boleh draft. You punya markah dapat berapa. Boleh berangan. Tapi berangan itu berserta dengan Berserta dengan tindakan Tak bolehlah angan-angan macam ni Okay, so this one, ini tips Sebelum jawab, sebelum masuk Dewan periksa, tak kira exam apa Tolong buat macam ni Cikgu dah pesan lah dekat anak murid cikgu uh, cik, uh, uh, Bila pesan, anak-anak murid ni biasalah Kadang-kadang tak buat pun uh, Jadi cikgu Syikin uh, menggunakan uh, Konsep kapitalisme Sikit lah uh, Target awak berapa, cikgu yang akan tentukan Sebab tunggu anak murid, biasalah Faham lah pandemik ni kan Okay so Selepas uh, dah target semua Apa yang kita kena buat Untuk paper 1 You kena kenal pasti tajuk dulu uh, Contoh macam tadi soalan tadi Oh tahu dah soalan nombor 1A ni Ha, uh, Soalan nombor 1B ni Oh indices This one Ini uh, step yang kedua Step pertama adalah You tentukan markah bukan tentukan berangan dia punya apa kita punya target. Yang kedua, sebelum jawab paper 1 ini, you tentukan tajuk dulu. Every soalan tu tajuk dia apa? Log ke, indices ke, ha ni. Kat sini. Sebabnya dia akan memberikan kita punya otak ni untuk untuk fikir, oh log ada apa? Ha kalau awak tak stick, awak akan jadi stuck. Bila stuck tu, ha itu yang terus man hala pergi tak tahu dah. Okey lepas tu kenal pasti dia punya keyword. Keyword setiap soalan. Ada ha, dekat sini cikgu ada contoh-contoh keyword kat bawah dia ni. Dan juga bila ya oi dah tahu keyword, ah ha, barulah keluarkan formula apa yang kita boleh guna. Ha, boleh refer dekat buku formula yang telah diberikan dua empat formula tadi kalau ada lah. Kalau tak ada kena ingatlah. Hmm ni okay itu step step dia tajuk keyword identify formula ikut step ni insya-Allah awak akan dipermudahkan okay substitute nilai dalam soalan ke dalam rumus yang terlibat okay this one is benda baru untuk paper 1 uh, benda baru sebabnya uh, penandaan daripada segi penandaan di mana dekat sini okay awak substitute dia apa-apa nilai okay dalam tu nilai yang diberi daripada soalanlah Uh, ha, kat sini kalau paper tu boleh kalau penandaan yang baru boleh dapat satu markah K1. Okey. Dan seterusnya kita tengok ni faham arahan dengan jelas. Yes. This is the important part juga bila you baca soalan fahamkan. Find the value ah ha, ni bila soalan kata find the value so awak kena bagi nilai x kalau di, soalan tu bagi unknown x x sama dengan apa? Kalau unknown to Q, so Q sama dengan apa? Nilai dekat sini ni dalam bentuk whole number ke, integer ke, uh, fraction ke, uh, ha, tu. Seterusnya, find the range. Ha, bila find the range, mesti jawapan awak tu dalam bentuk inequalities. Inequalities. Masa Hmm, okay. Kena bezakan. Setengah budak orang kata, Soalan tu find the range. punya tak baca. Alamak cikgu tak baca. Bagi pula X sama dengan 3. Ini selalu terjadi bila quadratic inequalities. Ha, kan bagi ha, soalan soalan tengah-tengah dah dekat atas. Ha, ni contoh ni cikgu tembak je eh. Ha, sama dengan X squared tambah 4. Ha, dia bagi X sama dengan 3, X sama dengan 1. salah lah. Ha, itulah contoh ni. Kena faham soalan. Express find the value in terms of ha, this one. Bila soalan kata yang ni express in terms of ni, apa-apa-apa ni, uh, tolonglah dekat sini, you kena bagi apa? You kena bagi equation. Awak kena bagi equation. Bila kena bagi equation, dia sangat rigid sikit ya. Penandaan kali ini, maksud equation itu mesti ada with equal sign. Tak kira lah belakang tu kosong ke, tak kira lah kosong ke, apa ke, dia kena bagi equal sign. Ha, mesti bagi equal sign. Okey, ini contoh juga soalan yang tanya give your justification. Okey, kena bagilah ni dalam bentuk ayat ni. Explain dan ni pun dalam bentuk ayat. Ha yang ini daripada sini cikgu hijaukan kebirukan ni. Okey, ini pattern-pattern okay. soalan yang sering ditanya dan hin jugaklah. Ya, yeah. untuk SPM contoh yang terdekat dengan kita untuk SPM lah. Pattern-pattern yang kemungkinan besar lah. Uh, Baik maths ataupun admit lah. Uh, hmm, bocor sikit eh, sikit je tak banyak. <laughs> uh, ni. Give your justification, explain, give your reason. Ya ini memang sangat-sangat. Uh, okay. Nanti bila baca soalan, oh Cik Ishkin pernah beritahu lah macam ni. Ah. Uh, okay. Uh, cuma Cik Ishkin tak tahulah soalan apa. Hint-hint tu orang orang terbagi. Okey. Untuk soalan dua huraian pendapat bagi jawapan dalam ayat yang ringkas, tepat serta bukti pengiraan. Okey, this one. Awak jangan tulis uh, karangan pula seperenggan penuh tak perlulah. Nah, uh, cukup sekadar sebaris dua tapi okey, menggunakan terms matematik. Contoh dia inilah ni, increase ah uh, increase 20% ah uh, ni. Ah uh, ini ya uh, contoh-contoh matematik bukannya disangkakan menaik sebanyak ah uh, panjangnya. Uh, tidaklah ya. Yeah. Um, pendek. Uh, mengikut mathematical terms, bukan karangan yang berjela jela panjang. Okey. So, terusnya, ada topik yang boleh selesai secara manual. Yes. Apa maksud secara manual ini? Okey. Progression contohnya lah. Yang cikgu nampak memang progression. Iaitu contohnya lah kan. Contoh. Contoh dia bagi Tn sama dengan 6. Okay. Uh, um, salah, salah, salah. Dia bagi equal, dia bagi uh, apa ni? Uh, sequence. Uh, 2, 4 dan contoh senang lah ni. Okay cari S uh, 6 enam contohnya. So manual. Maksud manual tu pun, you buat macam ni. dua tambah empat tambah enam tambah lapan tambah sepuluh tambah uh, cukup tak enam uh, tambah dua uh, This one also can be uh, can give you mark lah. Uh, ni K satu ni N satu uh, macam ni. Uh, kan dah blur dah blur dah blank sangat dah apa benda dia nak ni tak tahu ah uh, kiralah macam ni Hmm. Pun boleh diterima diterima. Jangan takutlah. Ha cuma you kena okey cuma tips dia okey tips dia adalah ni. Ha you kena list down dia ni, list down semua ini complete completely, complete ke completely ke? Ha bolehlah hentam sajalah labu macam ni. Hmm. Tak boleh ada yang tertinggal ke, terlebih ke, terkurang ke, tak boleh lah. Hmm okey. Okay, so itu uh, sharing untuk paper 1. Ada soalan? Sebelum cikgu pergi kepada paper 2. Tak ada cikgu. Tak ada, okay clear. Okay, so this one. The part the part of the paper 2. Okay, jawab soalan berfokus. Okay, yang ini yang saya ajar dekat anak-anak murid saya. Alhamdulillah lah. Uh, nampak perubahan dia, nampak peningkatan dia dan budak yang selalu D pun boleh dapat, uh, E pun boleh dapat uh, C, boleh dapat uh, B, sekejap juga cikgu saya dulu markah saya paling tinggi 35 je cikgu tapi SPM keluar B uh, ini, ini dia punya ni uh, dan saya rasa kalau ada GK dalam ni uh, kita seringkali membahaskannya dalam uh, mesyuarat GK yang kita perlulah melaksanakan uh, strategi jawab soalan berfokus. Okey, di mana apa maksud berfokus tu? Cikgu ada share juga, mana ya? Cikgu ada share dengan awak. Okey, ini rasanya question ni. Cuma cikgu tambah sikit. Nanti kalau awak, awak nak boleh awak gunalah. Okey cikgu dah share dia ni dengan awak semua iaitu kita jawab by fasa lah. Fasa satu, fasa dua dan fasa tiga. Banyak maktab juga menggunakan strategi yang sama seperti ini di mana kita tengok fasa satu kita menjawab soalan yang anak-anak uh, semua takut dengan algebra. So cikgu-cikgu boleh kurangkan uh, algebra, kurangkan dia orang tu dengan algebra dulu. Supaya kita dapat ambil mood. Contohnya kita jawab solution soft triangle dulu. Kemudian probability distribution. Index, number, circular measure, coordinate geometry. Haa ni baru masuklah ni. Ha, yang ni pun sen mudah. Topik mudah. Walaupun ada algebraic tapi dia topik mudah. Ha, yang ni yang kita laksanakan. Itu yang dimaksudkan dengan menjawab soalan mengikut berfokus. Okay kita tak boleh nak paksa. Tak boleh nak paksa cik Memang kata cikgu, saya memang dah tepu. Saya tak boleh dengan differentiation dengan integration. Uh, ha, ni lillahi ta'ala lah ni. Cikgu beritahu lah ni. Saya memang tak tak suruh pun budak tu jawab differentiation. Cikgu Syikin tak suruh pun budak tu jawab integration. Okay, dekat sini kita need to work smart. Not to work hard lah. Sebabnya dah tak boleh, sudahlah. <laughs> kan? Okay. Ha, cuma tapi, tapi awak kena ada knowledge semua benda itu at least you try dan janganlah tinggal kosong tulis sahaja apa-apa contohnya cikgu saya memang tak boleh differentiation ni tak boleh uh, dia tak boleh awak tak boleh bila masuk application selalunya pelajar-pelajar macam ni bila masuk application yes differentiation ke integration ke oh cikgu pening pening uh, tapi dekat sini bila you ada masalah application tolong saya memang drilling sangat-sangat skills yang paling basic sekali adalah you uh, you apa pandai untuk differentiate uh, pandai differentiate sahaja tolonglah pandai differentiate sahaja techniques of differentiation ha uh, itulah cikgu sikit uh. techniques of differentiation uh, ada berapa teknik tu uh, yang ini memang kena tengah betul-betul sampai pandai uh, application tu nombor dua kalau skills, teknik of differentiation out, habis application pun out. Uh, section. Yang ini dulu. So jangan, uh, cikgu saya tak boleh. So bila you dah kata tak boleh, memang tak boleh lah. Uh, kan? Dah, dah awal-awal. So bila different ni, skill basic awak untuk teknik different mantap, okay, you akan uh, menyumbangkan markah. Uh, sebabnya untuk different awak differentiate je dah dapat case satu. Uh, itu belum lagi yang lain-lain-lain bawah. Uh, okay. Okey, dan seterusnya kita tengok dekat sini dah jawab berfokus itu kita jawablah yang ini memang dulu-dulu uh, bukan dulu-dulu saya memang ajar anak anak murid cikgu Shikin memang macam ni lah. You jawab section C dulu e, tapi ini terpakai untuk SPM 2020. Tapi kalau kita tengok daripada segi format dia tu pilih-pilih tu kita jawab soalan yang pilih-pilih dulu lah dengan kata lain. Ha, uh, sebab apa? Sebab ha, uh, ni dekat section A uh, banyak kebatnya di sini. Uh, di section A. So awak jawab section C dulu followed by section B. Hmm. Kalau you perasan dekat phase 1 ni kalau kita tengok lah kalau kita tengok daripada segi SPM 2020 dekat fasa 1 ni banyak soalan-soalan topik-topik yang ada ini adalah berada di section section C. Hmm. Okay, so you boleh pilih yang mana you suka. Kita buat apa yang kita suka dulu. Okay, solution of triangle ke, probability distribution ke. Okay, yang tu yang kita jawab dululah. Okay. Seterusnya, okay, yang inilah tips-tips yang telah dikongsikan oleh uh, lembaga sendiri dan juga J.U. Jalan kerja mesti jelas sebab online marking. Yes, is it true? Really true yang inilah. Online marking anak murid semua cikgu minta tolong sangat-sangat uh, you tolong guna kalau nak guna pensel guna pensel yang jelas. Kalau nak guna pen guna pen yang macam awak tengok dekat screen sekarang ni yang jelas. Kan ada pen yang biru yang cair lepas tu mata dia halus saja tu. Uh, bila scan uh, itu memang worst sangat tak nampak. Lepas tu titik tu ya Allah tulislah jelas-jelas 1.5. Ini 1 eh 5. hmm. Uh, ni pun nampak juga. Tak nampak. Bila tak nampak, okey contohlah. Ni uh, 1.5 ke 1.15. Ah uh, pemeriksa ni bila dah banyak-banyak, uh, dia dah stres lah. Ah uh, habislah kau lantak kau lah. Ah uh, gitu je. Malas nak fikir kan? Hmm. So cikgu doakanlah kalah awak dapat pemeriksa yang baik hati, murah hati, uh, um, menanda tak kedekut markah. Cikgu doakan ya. Okay. Seterusnya, jalan kerja jangan terlampau shortcut. Okay, tang shortcut ini uh, sebab cikgu pilih tiga topik yang kita akan discuss itu. Ada benda yang Uh, awak boleh tulis ada benda yang tak perlu nak tulis. Kadang-kadang cikgu kesian. Sebab apa awak rasa cikgu tak cukup dua jam setengah nak jawab paper tu ni. Kenapa? Ha, contoh lah. Uh, cik, contoh cikgu ambil uh, contoh ni walaupun ni contoh salah eh. Ya. Tak tahu ni cikgu tembak je ni. Equation X square tambah lima X tambah tiga tolak empat. Okey sama dengan kosong. Lepas tu awak pun panjang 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 nak simplify tu. Lepas tu last sekali X sama dengan tiga. X sama dengan negatif satu. Okey untuk yang ini contohnya lah you nak selesaikan quadratic equation okay, kita hanya ada jalan kerja sini je. Ha, ni. Bila bila ditanda dia hanya ada kat sini dua markah je ni. Dua markah bila yang pertama barisan pertama ni method yang you use untuk you solve satu markah. Jawapan akhir satu markah. Yang panjang-panjang awak tulis untuk simplify the equation tu tak ada markah pun. Tak ada apa-apa. Ha. Tak ada apa-apa. Jadi panjang-panjang itu ah ha, itu yang menyebabkan membuang masalah. Ha sebab itu cikgu tak cukup cikgu masa, tak cukup masa 2 jam setengah tu saya nak 4 jam. Ha jawab sampai esok pun tak habis. Kalau dah panjang-panjang panjang, ada benda yang kita perlu tulis, ada benda yang kita tak payah tulis. Ha this one. Kerana takut kehilangan maknak ni lah, betul lah ni. Nanti cikgu share lah. Okay. Jangan letak indikator pada jawapan akhir. Apa maksud indikator? Ha, indikator ni lah. Tak payah nak letak hashtag ni semua rajin. Tak payah nak contohnya X sama dengan 3. X sama dengan negatif 1. Oh ni jawapan saya ni. Ha, buat macam ni. Ha, tak perlu. Contoh lagi ha, ni yang rajin. Buat kotak jawapan dia. X sama dengan 5. Ha, ni. Tak perlu lah ni. Ha, ni satu lagi jenis. 3 titik ni. Ha. Ha, ni semua ni. Okay. Ni semua tak perlu, tak perlu, tak perlu, tak perlu. Okay. Mengelakkan untuk awak kehilangan markah. Seterusnya, mohon helayan tambahan andai kata ruangan tidak mencukupi. Yang ni normal lah ni. Sebab apa normal? Sebab tak payah nak tulis sempit-sempit semua. Okay. Okay, seterusnya, jangan tulis jawapan di luar kotak scan frame. Okay, yang ni cikgu contoh macam ni. Sekejap ya. Okay, this one. Yang ini yang lama kami memperbahaskan. Ini, ini awak punya uh, answer, apa dia? Answer booklet kan? Okay, lepas tu, ni buku dia. Okay, adalah page sini. Ada, di sini pun tulis page. Sini ada tulis butiran, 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 butiran. Okay, skrip awak tu dia bagi macam ni. Ah, uh, ni. ah, uh, ni. So, bila skrip macam ni, skrip calon, uh, apa buku jawapan, Make sure yang you jawab itu tak kata keluar. Apa yang dimasukkan terkeluar ni contohlah 4x tambah 5. Ah ha, ni ha ni yang terkeluar tu. Bila terkeluar tu, cikgu ambil yang hijau. Bila terkeluar ni, ah ha, ni. Allah besarnya. Ah ha, ni. Ah ha, dah hilang 4. Ah ha, nampak. Dah hilang 4. Ha, jadilah X tambah 5. Pemeriksa pun OX tambah 5. Salah. Padahal awak tulis 4X tambah 5. Jadi cara nak selamat. Ha, cikgu dah bagi tahu anak-anak murid cikgu semua. Okey tak terkecuali lah pelajar-pelajar di semua ni. Ha, ni. Bukan suruh garis. Sebabnya nanti dia akan potong eh. Maklumat daripada JU. Dia akan potong. Part mana yang dipotong cikgu tak sure. Rasanya kat tepi ni untuk dia scan. Sebabnya kat tepi ni ada bakut. Uh, Haa. Okay. Uh, so macam ni lah. Haa. Uh, okay. So you jawab dalam ni. Haa. Uh, selamat. Haa. Uh, tak payah pula jawab. Alamak potong pula dua jimat cikgu. Haa. Uh, tak payah sibuk-sibuk nak jimat. Minta je kertas dengan pemeriksa, cikgu saya nak helayan tambahan. Okey, part helayan tambahan is the best one. Okey, kenapa? Okey, contoh. Ini soalan nombor 5. Okey, alamak tak muat. Okey, this one padamnya tak nak potong-potong dua ni. Tak payah jimat. jimat. Nah, sekarang jimat bolehlah buat-buat latihan kan? Kita okay, tak nak. So, awak pun ambil satu lagi helayan tambahan. Jangan letak helayan ni soalan nombor 5. Ini soalan nombor 5A. Ini soalan nombor 5C. Uh, awak pun letak, jangan letak ini dekat bahagian belakang sekali Tak nak, selit terus masuk belakang dia ke tepi depan dia masuk terus uh, Jangan awak pergi selit dekat soalan, Okey, dah siap dah uh, Selitlah belakang soalan nombor 18 uh, eh, Tolong elakkan ini, sebab inilah kejadian tercicir hmm. Ok, uh, balik semula kepada kita punya tadi Jangan tulis jawapan di luar kotak scan. Okey. Cikgu dah beritahu. Suntikkan semangat. Ini yang paling penting ni. Hmm kan? Okey tak apa. Ini last kali kita pergi. Okey. Uh, this one pun uh, info juga daripada lembaga yang scan kita punya kertas. Okey. Buang semua bekas getah pemadam. Sebab bila kita scan dia tak berjaya. So makluman daripada kakak-kakak abang-abang yang tengah yang kerja scan tu getah pemadam ini sangat mengganggu proses nak scan skrip calon. Ha, jadi kalau pakai pemadam tu make sure sebelum you hantar pada pengawas peperiksaan itu ha, clearkan dulu, buang dulu. Ketuk-ketuk ha, dulu ke apa ke. Okay. Dan ikat tali pada buku jawapan dengan baik. Oh, ha, ini yang paling penting sekali tu. Ha, Kat sini hari tu uh, JU dah maklumkan Dia kenapa You kena longgar sikit uh, Longgar sikit tu macam mana Jangan ketat-ketat sangat At least Okay uh, Boleh masukkan satu jari uh, Tapi Boleh ikat dua tiga kali Tapi boleh masuk jari lah Ada lubang Sebabnya Saya rasa kat situ Sebabnya dia nak buka tu Bila you ketat Nak buka tu payah uh, Awak boleh praktikkan lah nanti Awak ke Awak Lubangkan kertas banyak-banyak Lepas tu You nak buka tu memang payah uh, Sebab itu Okay, dan untuk MR guna pensel kayu 2B, sure 2B lah. Okay, kalau kita fikir logiknya dan hari tu pun kami membahaskan ini uh, di uh, bengkel bersama JU uh, untuk uh, bagi uh, daerah mesin lah. Sebab kalau, uh, boleh cuba lepas ni, send, nak send latihan dekat cikgu ke apa ke Kalau you guna pensel 2B, dengan you guna pen. Okay, kejelasan dia terlebih lah pada uh, 2B. Dan mungkinlah dekat sini cikgu dapat uh, di, uh di, mereka dan lah, mereka bagi tahu infonya uh, bila scan tu lagi jelas Pencil 2B. Bukannya pencil mechanical awak tu. Pencil mechanical tu sekali tak patah. Sekali tak patah kan. Pensel maksudnya pensel kayu lah. Pensel kayu yang ha, uh, macam ni 2B. Ni pun bukan 2B ni anak saya punya ni HB. Okay. Okay so lagi uh, this one. Okay, yang ni kita nak pergi go through by topic by topic lah. Okey so setakat ni daripada cara-cara uh, menjawab teknik teknik menjawab paper one dan paper two. Ada soalan ke? Cikgu. Cikgu. Ya yes, saya. Uh, Cikgu saya nak tanya pasal scanner tadi. Yes. Uh, ada ruangan jangan terlebih tu kan. Jadi mm -hmm. kalau kalau contoh ikut apa dia punya dia punya equation tu dia memang panjang sama so, ada kita, kami kena kecikkan sikit tulisan ke ataupun dia sambung bawah je. Sambung je bawah. Okey cikgu, okay. uh, cikgu faham. Okey. Ha, cikgu faham, okey this kan contohnya uh, tak muat 4x tambah 5 tambah uh, uh, selalunya locus lah kan ha, uh, ni kan 4x square y square ni kan kan sambung je bawah dan uh, sebenarnya gambaran cikgu ni je kecil Dia besar dia macam buku biasa Cuma dia ada ni So you, you kena biasakan lah You jawab dalam ni lah Kalau macam terlebih tulisan besar kan uh, Sambung je bawah uh, 6Y-3 sama dengan kosong Sambung je bawah Tak apa uh, Okay Good question lah Okay ada mungkin ada soalan lagi Salah pula buka Ada soalan lagi Sebelum cikgu pergi kepada yang berikutnya Okay, okay. So kalau tak ada okay so cikgu pergi kepada yang berikutnya Okay ni cikgu pergi rough sajalah kita pergi go through uh, semua topik kat sini Okay cuma cikgu nak sekejap lagi kita akan fokuskan kepada tiga lah Okay untuk topik function okay paper 1 ni kita nak score at least 2 mark Okay kat mana yang kita boleh dapat markah 2 mark itu Okay topik function contohnya okay paling kokak-kokak paling tidak-tidak sangat Awak uh, boleh buat inverse. Uh, kat sini you buat inverse je. Okay. Uh, y sama dengan uh, apa tu kan? Uh, 3X tolak 4 per 5. So X sama dengan apa-apa. So FX1 sama dengan apa. Uh, kat sini je dah satu markah. Uh, ini. So senanglah satu markah. Fine composite pun dapat satu markah. So siapa kata tak boleh dapat markah untuk setiap topik. Uh, you akan tak dapat markah bila you tinggal kosong Walaupun awak tak menjawab penuh soalan itu Tapi ada benda-benda ini yang cikgu share ni Yang awak buat, awak akan dapat markah Okay, contoh macam uh, topik seterusnya Quadratic function Okay, kenal pasti Okay, ni Yang selalu spes sangat ni Sober uh, Ni, discriminant Okey, tulislah apa pun yang berkaitan dengan sopa, yang diskrina berkaitan dengan sopa, apa ya? Yeah. Yes, you tulis alfa tambah beta. Kalau lah alfa tambah beta, lima kan? Dia bagi soalan, x 2 tolak lima, x tambah tiga sama dengan kosong. ni, paling kokak kan dia nak suka buat form equation baru a b a alpha plus beta equal to 5 so alpha times beta equal to 3 awak senaraikan ni saja you dah dapat satu markah Uh, sebab itu cikgu kata tipu siapa cakap admit ni susah. Senang sangat nak dapat markah. Belum jawab habis ni. Alamak tak reti cikgu nak form macam mana. Dia suruh form 1 over alpha uh, dengan dengan 1 over beta. Tak reti cikgu. Tapi awak dah dapat satu markah kat situ. Walaupun awak tak reti. Belum ambil belajar kan. Uh, bel belum korek lagi dekat dalam ingatan-ingatan kita yang ada ni. So kat sini dah dapat satu markah. Siapa kata susah nak dapat markah? You dah buat inverse function, you dah dapat satu markah. Belum selesaikan lagi soalan lain-lain. Okay? You buat discriminant. Oh, okay. Apa yang ada kaitan dengan discriminant? Buat, tulis. Ah, uh, and uh, quadratic function apa lagi yang ada? Completing the square. Uh, pandai, faham kan? Cikgu terang kat sini. Completing the square. Setiap huruf yang ada dalam sini, A ada maksud b apa maksud dia q apa maksud dia semua ini ada maksud fahamkan ha, dan cuba untuk buat completing the square dapat satu markah inequalities ha ni cuba bagi inequalities inequalities ni uh, cikgu tu balik semula bukan tu balik semula cikgu uh, ni yang siapa, siapa yang rajin malas bukan rajin malas no, nak buat ni uh, tolonglah buat anak-anak murid ya katakan yang ni okey uh, ni dua Sorry, salah ni cikgu buat macam ni ni. Okay. Tolonglah buat lepas ni. Okay, sini katakan dua, sini negatif satu. Buatlah yang ini. Uh, ni dapat markah, satu markah. Janganlah malas lukis. Okay. Okay, so dua topik. Settle lah cikgu tu. Kalau ada nak tanya lagi topikal-topikal ni, just. Bagi tahu je. Systems of equation. Yes, third equation. Apa maksud third equation ini? Ha, yang inilah yang baru ni. Yang baru. Ada tiga unknown kan? Tiga YZ. Hmm. Kat sini. Okay. Yang ini, paling kokak pun nak dapatkan system of equation ni, you buat apa? You buat Y ataupun X S subject. Kat sini dah dapat satu markah P1. Hmm. Ya? Yeah? Okey, ini uh, uh, sistem solve equation. Okey. Selain itu untuk sistem equation, okey, yang cikgu perlulah share dengan awak adalah, you kena tahu macam mana nak forming equation. Ah, uh, ni. Sebabnya cikgu tengok pattern of this question lah. Cikgu suka tengok pattern-pattern soalan. Bila cikgu tengok pattern-pattern soalan, banyak soalan kebat. System of equation ni suka. Kadang-kadang dia memang kebat. Lepas tu pula, system of equation tahun lepas SPM 2020, dia keluar yang direct yang solve the equation ni ni. Okay, so you be prepared lah untuk tahun ni. Mesti kebat. InsyaAllah lah kot. Uh, so you mesti kena tahu cara nak forming. Sebab cikgu tengok kadang-kadang kan uh, pemakahan skema dia form equation pertama je satu markah. Form equation kedua je satu markah. Kat sini je anak murid dah dua markah. Hmm. Uh, kan sekiranya sayang markah. Kalau cikgu-cikgu sayang markah. kak uh, kat sini sahaja dah dua markah. Untuk forming sahaja belum lagi jawab. Jadi jangan skip lah dekat sini untuk forming. Ha, ni senang je cikgu terus jawab. Ha, sebab dia nak tengok you faham ataupun tidak soalan yang diberikan, penerangan yang diberikan. Ha, so dia tengok kat sini je kadang-kadang dapat dua markah. Ha, ada soalan tu kadang-kadang satulah. Dia tengok salah satu yang mana ada. Hmm, kan? Okay, so itu untuk system of equations. Untuk indices set and logarithm, use law. Yes, this one lah paling senang sekali nak dapat markah. Awak apply sahaja law, awak akan dapat satu markah. Apply law, satu markah. Uh, lepas tu perkara yang paling menarik sekali kat sini kan, uh, bila dah apply law, satu markah, awak changing base pun dapat markah satu. Ha, tak payahlah nak selesaikan dulu. Seles ni je dulu dah dapat satu markah, satu markah. Awak tengok ni ya. Use two laws of indices or log correctly. Automatic kita dapat dua markah. Siapa kata susah nak dapat dua markah? Satu soalan. Ha, siapa kata susah nak lulus? Ha, tipu. Yang, yang kata susah tu sebab dia tinggal kosong. Okay, so Okay, itu untuk indices third and logarithm progression. Untuk progression, yes of course lah dia bagi dua, dia ada term substitute the value into the correct formula. Yes. Uh, okay, two equations simultaneous can solve manually. Di kat sini lah dia punya, apa dia punya, hmm, Penyelamat awak lah ni. Kalau awak dah jam sangat, cikgu tak ingat formula-formula kat depan pun tak tergerak hati nak tengok ok awak boleh share form uh, soft manual lah okey kat sini pun mudah kat sini satu lagi benda yang cikgu nak tekankan untuk progression tolong tulis a itu apa r itu apa d itu apa tolong tulis a uh, serius sebab sometimes skema dekat sini ada markah satu markah uh, tolong tulis uh, dah banyak ada tu markah tu ha huh? Berapa topik dah banyak dah makan dapat. Linear law. Okay. Next topic. Linear law. Gradient non equation. Yes. Kat sini. Perkara pertama. Sekarang kalau form 4. Dia orang tengah belajar um, eh, lah. Kami baru lepas habis. Linear law ni. Perkara paling utama sekali. You kena master sebelum you buat graph adalah. You kena reduce. Ah uh, yang ini kena pandai. Reduce. Okey, kat sini awak, cikgu saya tak tahu nak jawab. Saya tak tahu soalan ni apa. Saya just pandai reduce. reduce. So, kat sini you dah dapat satu markah. Reduce sahaja. Uh, dapat satu markah. Cikgu, saya tak tahulah dia soalan ni nak apa. Awak hanya pandai cari gradient. Carilah gradient. Satu markah. Dah. Buat reduce. Pandai reduce dengan pandai cari gradient sahaja. Dua markah dah dapat. So, kira dua markah kali enam. Dua mal, dua belas markah dah kat sini. Baru enam topik. Hmm, itu yang kita perlulah. Perlu belajar secara berhemah. Bukan secara struggle. Okay. Next topik koordinat geometri. Gradient parallel or perpendicular. Yang ni kena maklum. Equations of the straight line. Yes. Equations of the straight line. Kena biasakan. Nak, sebab nak cari. Banyak ditanya. Yang ni mudah two equations similar to this equation a point ni masukkan point mana-mana okey yang ni pun lebih kurang dia dengan yang linear law keutamaan kita adalah pada gradient lah okey so this one okey vector cartesian plane dengan ao dengan magnitude yang ini yang ada okey okey part sini yang best cikgu nak share tolong baca soalan betul-betul okey kalau soalan tak stick Soalan tak state. Jawab. Okay. Give the vector of OS. You boleh bagi jawapan dalam bentuk ini. Okay. Ataupun you boleh bagi jawapan dalam bentuk ini. Kalau dia tak state. Tapi once daripada atas dia dah bagi tahu guna translation. Uh, jawapan akhir pun kena bagi translation. Kalau dia dah bagi uh, jawab uh, daripada atas pun dia dah guna X, I dengan Y, J. Bawah pun kena guna. Bawah pun kena dalam bentuk IG lah. Okay. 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 Lepas tu lagi satu tips untuk uh, mengelakkan kehilangan markah. Okay, So macam yang you tengok ni contoh yang cikgu tulis yang type ni. AB. Vector AB equal to AO plus OB. Uh, make sure lah awak tulis ni. Hmm, ni. Simbol vector tu. Uh, sebab bila ada simbol vektor, yes, kita tahu dia vektor. Bila tak ada contoh, ya, bila you tak tulis. AB equal to 5X plus uh, 5Y. Ini apa? Ini vektor ke? Bukan kan? Saya boleh kata ini adalah equations. Expressions of the... Uh. So, tolong tulislah yang ni. Hmm. Tolong tulis. Okay, lagi solution soft triangle nanti kita nak discuss index number sangat mudah lah. Yang ini topik yang paling-paling mudah. Ha, ini tolonglah jawab, tolonglah drill untuk yang ini. Ha, hmm, drilling untuk yang ini. Okay, kemudian circular major ha, lah. Hmm, circular major tak ada apa-apa masalah sangat. Jawab saja macam biasa. Circular major yang paling basic sekali. Sinilah S equal to R theta dengan at length dengan area. Differentiation. Okay. Differentiation untuk gradient. Ah, ha, ni ni yang cikgu kata apa-apa pun untuk differentiation awak cari dulu dia punya DYDX biarlah awak tak reti cikgu minimum maksimum bukan tak reti tak ingat cikgu tak kisah cari dulu DYDX sebab ini akan menyumbangkan satu markah Okay. untuk integration just integrate yes ah, betul cikgu kata kalau dekat sini technique of in, difference, differentiate kat sini you kena masterlah teknik untuk you integrate ah uh, this one. Mahirkan teknik integrate. Belum pandai ni ha dua ni integrate definite dengan indefinite. Mahirkan sahaja dulu. Ah uh, belum mesti so, sebab tu ni tekankan dekat sini dah boleh dapat satu markah kat sini. Bila you integrate sahaja. Mana satu markah satu markah. Belum masuk lagi dengan volume ke area ke. Okay permutation and combination this one is paling basic sekali lah ni NCR, NPR ganti je semua nombor yang nampak dalam soalan buat hubungan, yes. Uh, tapi uh, cikgu tak pasti kalau um, sebab ini kalau uh, paper tu dulu memang tak ada. Cikgu tak pastilah. Kalau dulu 20-20 dan ke bawah, dia hanyalah soalan yang ada dalam paper 1. Untuk paper tu cikgu tak pastilah sebabnya dia tak pernah keluar dalam paper tu. Jadi cara penandaan tu kita tak pasti macam mana. So cikgu tak berani cakap. Cuma uh, follow je lah sebabnya follow tu maksud dia uh, depends pada question lah. Ya yeah. Uh, tulis uh, Tulis macam biasalah 7C1 darab 7C3 ke macam ni lah. Hmm, tak ada cara sebab jalan kerja dia sikit je pendek-pendek kecil-kecil untuk PNC ni. Okay this one. Uh, the part yang cikgu suka, paling suka sekali probability distribution. Kenapa cikgu suka? Sebabnya so topik ini mudah. Tapi penandaan dia yang menyebabkan you hilang markah. Kenapa? Sebab awak tak pandai nak differentiate, nak bezakan. Okay, nak differentiate, uh, nak bezakan. Nak bezakan lagi. Cikgu sikit ni. Tak best pun ni antara z score dengan area area tu adalah dia punya probability uh, dia terutamanya kat mana yang eh, ni ha ni yang kat part nombor 2 Uh, kat sini you hilang markah. Okay, untuk awak, cikgu sharekan pada awak, probability distribution dia sangat sangat strict, okay, sangat strict bahagian part penandaan. Uh, sangat strict part penulisan. Sebab Konsep ini. Uh, dia nak suruh, dia nak tengok, you pandai bezakan antara z-score dengan area ataupun probability. Yang duduk dalam bracket ini adalah z-score. Yang dekat luar ini adalah area ataupun probability. So, apa yang silap tu? Yang silap tu bila x tolak 25 per 5, awak boleh tulis macam ni. Sama dengan 0.1234. Nah, salah lah. Sebab ini adalah area. Ini adalah z-score. You tak boleh samakan dia. Uh, sebab itu kat sini. Uh, dah hilang maka. Begitulah cerita dia. Uh, betul jawapan. Jawapan cikgu. Jawapan saya betul. Betul. Tapi jalan kerja salah. Okay. Seterusnya trigonometric function. 80 cm quadrant. Yes. Anita Sarawak tak cantik. Ini cikgu ajar dekat tu. So ingat yang ni. The keyword adalah this one. Positions of the angle lah. Formula confirm lah, okay, kat, uh, dekat buku formula ada substitute the value correctly especially uh, positive yes, negative positive negative, okay, linear programming, uh, ni. ani uh, linear programming dia aye uh, yeah. ramai orang tak suka tapi bila cikgu rasa tahun tahun lepas cikgu tak buat eksperimen Duh, tahun uh, calon SPM dua uh, SPM okey SPM 2019 kami buat eksperimen di Mersek cikgu wajibkan anak-anak murid cikgu jawab linear programming daripada 7 orang fail seorang sahaja fail untuk admit kenapa sebab linear programming ni mungkin salah satu punca penyelamat Serak kerana linear programming dia sangat bermurah hati markah dia pada graf senang nak dapat. Hmm. Markah untuk graf linear programming ni tiga ke empat markah boleh jawab. Dia boleh tiga markah. Tiga markah boleh dapat. Tiga ke 2 ke macam tu. Okey lepas tu lagi satu yang part apa constraint tu kat situ senang juga nak dapat markah. So kalau dah tiga dengan tiga dan enam markah kat sini. Paling minimum boleh dapat 5 markah kat sini. Linear programming. Hmm. Instead of student jawab motion, jawab yang itulah yang mereka tak boleh. Ya? Yeah. Dia orang bukan apa. Motion ni dia orang allergy sebab kena differentiate tu. Kena integrate tu. Uh, sebab takut kan dengan differentiation dengan integration. Okay so motion tak banyak cerita. Cikgu tak banyak nak cerita. Sebabnya of course lah kena pandai differentiate dengan integrate. Okay so settle lah brief, brief uh, content yang ada dalam uh, 18 topik yang kita dah habis belajar part mana yang uh, boleh kita dapat markah, part mana yang uh, tak boleh yang akan menyebabkan kita hilang markah lah. So kalau you ada soalan boleh tanyalah. Okay uh, last ni dia kata apa ni uh, mesti tahu beza find the value dengan express inilah wajib dia. Okay. Bila find the value, tolong anak-anak bagi nilai. Bukan bagi X sama dengan A. Itu ha, salah lah. Express. Express ini mestilah dalam bentuk ni. Ha, belah sini unknown. Ha, belah sini pun unknown juga. Allahuduhu. Ha, okay. Okay, so untuk soalan satu markah, no multiple answer. Ha, ini contoh satu markah, satu markah. Contoh, eh. Contoh soalan satu markah. N, C, N. Ah, entahlah, aku pun tak tahulah. Satu kot, dua kot, tiga kot, empat kot. Salah lah. Kosong. N, uh, eh? kosong. Kita tak boleh teka-teka-teka. Ya? Yeah? Okay, so sebelum cikgu proceed, Allahuakbar. Sebelum cikgu proceed kepada next, Okay, dah ambil makan masa sepatutnya sejam je ni. Sebelum cikgu proceed kepada yang berikutnya, ada soalan ke nak tanya? Boleh tanya? Tak ada je. Tak ada, okay. Alhamdulillah. Dia saya. Yes, ha. Rugi Aa. tak tanya ni. <laughs> so, kalau okay. e ha? kan, kita ha? macam terletak jawapan tu dalam pensel. Lepas tu kita tak tukar. Boleh? Tak apa. Awak tak payah takut. Eh, tak apa. Tak payah takut dengan itu. Contoh eh. Okey penandaan sekarang adalah dalam format uh, analitik. Uh, cikgu ada experience uh, dalam analitik punya ni. Banyak kali dikhususkan. Okey you gini. Allah Akbar. Awak pun jawab. Betul awak pun jawab macam ni. Lepas tu awak pun jawab lah. Dia okay, jawab dalam kotak, jawab dalam kotak. Minta maaf lah kotak ni hodoh. So you pun jawab. Jawab uh, 4X tambah 5 sama dengan 3. Uh, X sama dengan uh, 3 per 7. Alamak salah ni. Lepas tu. Uh, tolong elakkan this one. Ni salah kan? Salah kan? Okay so 4X tambah 5. Sama dengan 3. 4X sama dengan negatif 2 eh. Negatif 2. So, X sama dengan negatif 1 per 2. Okay. So, yang salah ni jangan dipotong begini. Anak-anak jangan. Biar sahaja. Uh, you tulis sahaja jawapan itu pada yang bawah-bawah tu lah. Kerana pemeriksa dia akan. Oh, ni siapa? Pemeriksa akan tanda semua. Okay, ni betul. K1. Oh, ni salah. K0. Wah, oh, ada lagi. Solution bawah. Okay, this one is K1. Oh, ni betul. N1. Lepas tu pemeriksa akan tek, tek, SOS. So kat sini you dapatlah dua markah penuh. Uh, so jangan uh, macam ni lah. Jangan. Okay. Biar. Biar sahaja. Boleh? Okay. Boleh. Uh, macam lah. Kalau ada tu apa lagi tanya. Okay. So this one is analysis of the question. Yang ini yang kami baru belajar sebenarnya. Bukan baru belajar. Benda ni lama sebenarnya. Sebenarnya benda ni dapat daripada table of specification. Okay. TOS kalau cikgu-cikgu dia tahulah. Okay. Uh, sebabnya apa yang kami buat adalah kita tak tahu tau kita tak tahu soalan apa yang akan keluar kita tak tahu cuma satu benda yang LPM dia dia tekankan cukup cakup maksud cukup cakup bila dah keluar dekat paper 1 dia tak akan mungkin keluar dekat paper 2 uh, macam tu. Uh, dia tak akan tanya benda yang sama ha ayat kampung dia macam nilah cikgu ingat dah ingat dah dia cakap dia tak akan tanya benda yang sama berulang-ulang kali contoh okey dia dah tanya dekat paper 1 section B lah composite function okey nombor 2 4 markah uh, dia tak akan tanya lagi sekali pula nak tanya lagi composite function 4 pula markah lagi dia tak akan tanya uh, dia tak akan tanya Uh, so awak beri gunalah ni. Uh, kalau nak guna okay, kalau nak nanti mana dah tahu sempat kan ada gap panjang tu kan uh, daripada peperangan dengan paper tu ada gap panjang okey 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 ha hafal soalan ke apa ke okey ni, ni dah keluar kat sini so paper tu sekarang takkan keluar dah ha, macam tu kita boleh kita bolehlah ha cuma yang ini adalah sebenarnya diguna pakai oleh cikgu-cikgulah untuk kita buat soalan sebenarnya hmm tapi inilah benda tips juga yang di sharekan dengan semua JUJU dia kata kalau kita nak tahu lah apa yang kalau rajin boleh buat. Ha, tapi cikgu kalau cikgu buat soalan, cikgu akan buat macam ni lah. Okey, contohnya dekat sini cikgu tanya section A, kemudian okey dua markah. Hmm, soalan nombor satu. So cik tak boleh tanya dah dekat seks, paper tu. Ha, so kat sini kita boleh kredit lah. Ha, dan tips juga untuk cikgu-cikgu kalau nak buat soalan bolehlah guna ni. Sebab kita tak ada bahan sumber rujukan. Sumber rujukan yang kita boleh percaya sekarang adalah buku teks. Haa uh, okey. Nah so so kod awak nak guna so bolehlah. Okey so uh, cikgu pergi kepada next lah. Yang berikutnya iaitu this one lah this part. Okey okay. untuk sesi perkongsian perkongsian uh, apa perkongsian topikal yang cikgu dah banyak nak tekankan pada hari ini cikgu pilih tiga topik ini lah sebab tiga topik ini rata-rata pelajar boleh jawab semua. Cikgu saya dapat jawapan. Ya jawapan saya sama dengan dia cikgu. Kenapa dia dapat full mark? Kenapa saya dapat lapan? ah uh, that one. Okay so kita pergilah. Uh, yang, yang ini cikgu share lah ni kalau nak buat revision sama ada uh, individual atau sebagainya uh, eloklah kalau ikutkan yang ini. Ha uh, ni cadangan sajalah kalau nak guna guna kalau tak oh, boleh lah follow cikgu awak tapi di mesin kami buat ni lah. Sekarang ni kami dah habis drilling yang this one solution of triangle dah habis drilling probability distribution dah habis index dah habis ini dah habis ini dah habis ah ini, ini, ini belum. Ini yang akan datang InsyaAllah. Uh, so yang ni lah sementara menunggu uh, apa SPMSM. okey so kita dah habis ni. Alhamdulillah ada improvement daripada solution soft triangle daripada dua markah dan sekarang markah mereka 8 ke 10. Uh, tapi dengan syarat kalau anak murid cikgu hari-hari satu soalan cikgu akan share. Uh, sampai kan biar, uh, cikgu mula ni hari tu bulan 6. So sekarang dah bulan 8. okey hari-hari cikgu share um, soalan dia orang jawab dan cikgu hari-hari tanda sampai satu tahap cikgu kenapa cikgu tak bagi dia dah biasa. Ha kita nak cari Mahmud yang seperti itu untuk kita sayang cintakan admin ni. Kalau tak cinta tak dapat, kalau tak ikhlas tak dapat. Ha uh, ya. Yeah? Okey, macam tulah. So lepas ni kita proceed lah. Kami akan proceed lah dengan koordinat Kementerian dan function uh, minggu depan ni. Uh, kemudian followed by this one lah Okey. So, okay, this one. Probability distribution. Okay, cikgu bagi yang ini. Uh, Bagi-bagi pasir. past year. Past year yang lama-lama, ada juga yang baru. Okay, kenapa cikgu bagi past year yang lama-lama? Okay, uh, bocor, soal, bocor soalan sikit lah. Sebab cikgu tengok tapi cikgu tak hafal kan? Okay, uh, soalan mana ya? Lebih kurang sama je macam SPM yang lepas. Ah, Uh, Sekejap, hmm, mana yang ni ke? Bukan. Eh sama lah macam lah ha, Sebab tu lah dia guna Dia menggunakan Menggunakan yang lepas-lepas Sebagai rujukan Jadi awak boleh korek-korek lah yang lepas-lepas tu Okay cikgu uh, disoan This one ke cikgu tak ingat lah Cikgu rasa probability tadi yang first kali Probability yang first kali ni Lebih kurang Lebih kurang sebiji Bukan sebiji-sebiji yang tipu lah Lebih kurang macam ni lah Okay. So, hari ni cikgu nak bincangkan SPMSM 2008. Okay. Uh, so, cikgu harap you all dah jawab lah ni. Uh, ada juga cikgu dah dapat skrip contoh ni yang cikgu boleh itulah. So, kita nak semaklah sama-sama. Okay. Sekejap cikgu tengok skrip contoh. Okay. Ni cikgu dah dapatlah daripada cikgu Maria share. Okay. Terima kasih banyak-banyak cikgu Maria share dan dari, uh, jawapan daripada kamu yes. Okay. So, kita nak tengok this one. <coughs> okay. So, kalau kita tengok soalan, on a day, uh, the probability that jalan lembah will congested is 0.2. Find the probability that in a given week, the road, okay, ni, will not be congested at all, will be congested for more than two days. So, uh, ni jawapan kawan anak kamu. Okay. Kosong point tak. Okay, so betul. Okay so kat sini nak murid walaupun tak ada markah, make sure you tulis P dia you dapat apa sama dengan 0.2. Q dia sama dengan apa 0.8. Okay so betul lah apa yang digunakan kat sini N in a week kan 7. Okay so betul. So sini jawapan dia 0.209. Nah, so pam cikgu bagi salah lah. Okay so ini dia menggunakan formula yang betul dan memasukkan nilai P nilai Q dan N yang betul kat sini dia dapat K1. Okay, so kita tengok jawapan dia adalah 0.2097. Uh, dah in kosong. Kenapa salah? Uh, tolong anak murid untuk topik probability distribution. Mana cikgu nak conteng? Mereka isteri memang suka conteng. Untuk topik probability distribution. Yeah, this one you take note. Uh, distribution tolong bagi jawapan for decimal places. Uh, wajib uh, ni kalau cikgu cikgu mama wajib melainkan soalan state. Kalau soalan tak state, you wajib bagi for decimal places. Dah buang satu markah. Okey. So kita tengok juga ni soalan yang kedua. Soalan yang kedua, mana soalan? Soalan yang kedua adalah will be congested not more than. So not more than maksudnya P X less than 2. Or equal. Betul? Dia boleh jadi 2. So apa yang kawan kamu jawab ini adalah sini. Uh, kat sini lah. Okay. Okay. So kat sini sekejap cikgu padam. Kat sini pemeriksa. Tapi kat sini tak ada markah. ni walaupun salah kita tengok saja. Okay. So apa dia buat ni? Dia tolak. Ni, ni, ni salah. 7. Empat kan? Nampak kan? Empat kan kawan awak buat empat. Okay, so ni yang salah 0.27. So dekat sini apabila Px less than or equal to 2 ianya adalah Px sama dengan kosong tambah Px sama dengan 1 tambah Px sama dengan 2. Hmm, okay kawan kamu ni lah kesilapan yang sering dilakukan adalah dia tolak. Uh, so tips cara nak faham adalah you buat apa? Uh, ni cikgu sering kali ajar anak murid you buat number line. Uh, tak kisahlah start daripada mana dua. Dua dia ha, uh, ni. So maksudnya sini ke sini. Uh, tips je. You buat number line. Okay lepas tu ah, baru masukkan. Okay so kat sini kat sini kesalah lah. Okay dia salah ke okay, kosong. Salah kenapa? Sebab ni salah tambah. Kat sini ada markah K1, tapi dia menggunakan nilai ni yang betul formula ni K1. Formula mana? Formula tadilah 7C0 0.2 kuasa 0 dengan 0.8 kuasa 7. Ah ha, sini dapat K1 sebab dia guna formula ni. Ah ha, tambahlah yang seterusnya. Ah ha, jawapan akhir confirm lah dia salah. Hmm. Boleh? Boleh boleh faham. Allahuakbar. Haa kat sini So situ lah Okay So dekat sini Anak murid Walaupun dia salah sini Salah jawapan Salah tu Tapi dia boleh dapat Satu markah Sebab dia menggunakan Formula Yang betul Bagi probability ni Ha, ni Okay So satu markah Dua markah dah Kawan kamu dapat So kita tengok Yang ni bawah Okay this one Okay this one Apa yang dibuat ni Okay apa ni Kosong Okay betul Okay Okay so kita tengok Uh, kejap, okay, cikgu betulkan dulu yang ni Yang ini, ok, yang, yang ini macam mana nak mengelakkan kesilapan adalah eh, kan kat sini kan, you pun tulis lah. Ini cikgu tulis proper. Ok, dia tulis proper. Sekejap, yang salah ni. Ok, tambah 7 C1 0.2 kuasa 1 dengan 0.8 kuasa 6 tambah 7 C2 0.2 kuasa 2 dengan 0.8 kuasa 5. Okey, so terus tekan kalkulator. Uh, sebab uh, cikgu tak sarankan you, okey contoh eh, you tekan satu-satu. Mana kalkulator pergi? Cikgu tak sarankan you tekan satu-satu. Contoh satu-satu, 7 c si berapa tu? 0, 7, 0, 0, 1. 0 kuasa, 0 eh, uh, perpuluhan 2. Kuasa kosong ni satu sebenarnya tak apa juga tunjuklah cara nak tekan dia dengan kosong lapan kuasa tujuh. Subhanallah, doa kosong lapan kuasa tujuh. Okay dan okay, you tekan satu satu. Contohnya kosong dua kosong sembilan tujuh. Hmm, kan awak pun tekan satu-satu tekan satu-satu cikgu tak sarankan yang ni lah sebab sini tak ada markah pun dan selalunya selalunya yang cikgu tema mereka akan melakukan kesilapan kita nak nak elakkan yang tu so tak payah tulis yang macam ni tak payah tulis yang macam ni tak payah no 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 eh ha, terus tekan kalkulator tambah ha terus panjang-panjang ha, tapi bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim tawakkal to allahu ha kan c1 0.2 kuasa 1 hmm okey 0.2 kuasa 1 yang tu 0.8 0.8 kuasa 6 okey tambah 7 c2 dengan 0.2 squared. 0.2 squared. Dan juga. Allah. Apa tu? Oh dah terlebih. 0. Dia tak boleh dah. Tidak eh. Kalkul itu tak boleh. Terus tekan sekali. Okey Allah. Okey ni 6. Okey tambahlah lagi. 0.7. C. 2 0.2 square ya no no kenapa ni 0.2 square okey darab dengan 0.8 kuasa 5 ni okey ha terus tekan ni okey 0.6422 terus tekan ha Okay, so mana? Okay, kosong point. Apa tadi? Enam empat Cuma tekan ni kena berhati-hati lah. Eh. Betul tak jawapan dia? Tadi kita salah. Kosong point kosong. Not more than. Okay, not more than two days. Sekejap mana silapnya ni? Uh, cuma semak. Okey, so jawapan cikgu pun salah. Okey, cikgu semak semula mana yang salah tu. Okey, kot salah kira, kot salah apa. <coughs> 2, 1, kosong betul. 7, 2 ni betul. 7, 2, kosong, 1 betul. Betul. Oh, 2, 6, 2 betul. Okey, salah kira kot. Cikgu dah kira betul jawapan dia. Okey, so semak balik semula eh. Okey, macam ni lah cara penulisan dia sebegini. Okey, cikgu rasa cikgu salah tekan ni. Nanti awak tekan balik semula. Ya ini semua betul lah ni. Okey, so kita tengok soalan uh, B. Soalan B, okey, yang ini. Okey, dekat sini markah dia, Allah, salah. Kat sini markah kat sini walaupun ni macam ni dia boleh dapat satu markah kat sini untuk K1. Okey. Dan yang berikutnya markah yang akhir Of course lah jawapan. So kalau kita tengok jawapan kat sini, tak ada ni. Ni jawapan dia. Ha, ni. Kan? Ha, ni lah kalau tu kita kena temak jawapan dia. Ni tak ada, ni tak ada apa, ni tak boleh bagi markah. Okay, ni jawapan dia. So jawapan dia bagi tu decimal places. So tak boleh terima lah. Jawapan ni 0.7340. Ha, ni jawapan. So sini. So dekat sini you kena uh, state kan statekan penggunaan formula okey penggunaan formula uh, z equal to cara nak tukar ha uh, mean ni tahu ke tak tahu ke kat sini uh, apply formula ni insyaallah dapat markah ha, macam kawan kamu ni dapat satu markah okey So dia tak jawab juga soalan nombor dua. Dia jawab, -jawab Okey dia jawab soalan nombor dua. So dekat sini dua markah. So dia dapat satu lah. So kita semak berapa dah makan page mark dia. Satu, dua, tiga, empat. Uh, so tengok kat sini je dia dah dapat empat markah. Okey yang kedua. Okey this one. 32 days. Okey betul jawapan dia 32 days. Okey so cuma cara jalan... Uh, jalan kerja dia. Okey, Jawapan dah betul dah tu. Okay. So, pemarkahan dia yang pertama, of course kat sini lah. Okay. Satu. Pemarkahan dia dekat dua lah sini. 0.10565. Kalau kat tengok kat sini, kalau kat skema jawapan cikgu ni macam ni. Tapi kawan awak bagi jawapan tiga decimal places and kosong. Uh, Okey, kat sini keberuntungan dia sebab sini adalah nilai N. Jadi dia dapatlah markah kat sini N1. So you nampak. Uh, so kawan awak dapat berapa kat sini? Kawan awak dapat 2 markah. 2 campur dengan 4. So untuk yang ini kawan awak dapat 6 markah daripada 10. So jawablah probability distribution. Walaupun salah you boleh dapat markah. Ya. Yeah. Okay. So ada soalan uh, untuk a uh, uh, soalan yang ini ada pertanyaan, sebarang pertanyaan? Macam mana kot nak tahu tips dan sebagainya? tak ada. Tak ada juga. Okey. Tak ada. Okey, tak ada. So kita proceed kepada soalan yang berikutnya. Ah uh, untuk yang ah uh, yang apa? Yang SPM 2008 ni tak banyak skrip yang saya ada. Saya ada yang tu saja. 2010 ni pun saya ada skrip satu. Okey, tak apalah. Kita boleh bincang jelah satu. So kita pergi kepada yang 2010. <coughs> okay, soalan 2010 yes. Soalan inilah yang paling menarik yang kita nak bincang sebab okay, untuk 2010 so kalau you tengok okay, this one 2010, 2008 2009 tak ada soalan okay, 2010 ini 2010 tadi soalan ni. Eh? Okay, this one. Uh, this one ramai. Eh? Okay. So, kita nak bincang yang ni. So, kalau kita tengok kawan kamu jawab. <coughs> Okay. Ha, ni soalan ni soalan jawab. Okay. Ni dia terlupalah letak P, letak P. So jawapan dia 0.30 ha, ni. So sini K1 lah. Kita ambil yang ni je. Okay. Kat sini tak tahu apa ni. Ha, ni tak tahu apa. Nah, kita kosong ha, ya yang maksud cikgu kena tulis betul-betul ni ini nombor 8 ke nombor 3 ke nombor berapa ke tak tahu lah ni. Ni dah habis zoom dah ni. Ha, hmm, ni dah habis zoom dah ni. Hmm, kepada mungkin lah kot 3 kot. Ha, nah, cikgu baik hati hmm, bagi. Ya. Yeah? Tolong tolong uh, anak murid tolong betulkan sikit jawapan cara penulisan jawapan kamu. Okey Okay, so this one, uh, this one uh, ni best. Kat sini ada markah satu sebabnya kita nak tengok dia tolak dan sebagainya. Okay. Untuk 2010. Cara dia tolak tapi dekat sini kalau awak tengok. Okay, kat sini ada satu markah. P uh, negatif 1.258. Z dengan 1.875. Tapi sekarang bila you tak tulis P, ini akan jadi inequalities. Bukan probability of distribution. Uh, jadi dekat sini awak dah hilang markah K kosong. Itu maksud cikgu tolong tulis uh, penulisan probability distribution ni kena betul-betul. Ya. Yeah. Lepas itu jawapan akhir. Jawapan-jawapan pun tak ada ni. Oh, kosong yes. Okay. Cikgu pun tengok. Pemeriksa pun tengok. Apa ni? Yeah, tak tahulah apa Q ni. Tak tahulah apa ni. Uh, this one pun tak tahu apa. Uh, tapi cikgu nampak kosong poin. Kosong poin 8, kosong. Dekat sini dia dapat N1. Dan dia menggunakan Fakai formula ini K1. Nak cari tu kan. Dekat sini N1. Uh, oh, uh, kat sini cikgu minta maaf silap dah ni, kat sini bila dah K kosong, okay, semula semula, tak, tak perasan bila K kosong bila K kosong, dekat sini N kosong kat sini K1 uh, kat sini, uh, kita ikut skema, kalau skema tu uh, bulat dia boleh bagi kalau kotak tak boleh bagi, N kosong so you tengok K ini adalah kita punya swiss kalau bahasa marking dia kita punya Swiss. Sekarang Swiss ni tak hidup. Jadi jawapan kat sini walaupun betul Swiss tak hidup, tak tak petik, lampu tak nyala. Ha, uh, jadi and kosong. Faham tak? <coughs> Faham, faham. Hmm. Jadi walaupun cikgu jawapan saya betul. Kenapa saya tak dapat full mark? Kenapa saya dapat satu mark satu sahaja ha, sebab ini? Ha, yang ini dia sekarang ni dah jadi inequalities bukan probability distribution. Hmm, sebab dia nak tengok kefahaman you menggunakan pakai formula yang ini. Hmm, ini ditolak cikgu rasa ni. Betul kan ditolak untuk dapatkan yang ini. Hmm. Bila switch tak hidup and tak, uh, lampu tak nyala. Bila lampu tak nyala ha, ni kalau dia berderet ke bawah skema dia tak tak nyala lah. Tak dapat lah full mark untuk itu. So kita tengok kawan kamu. Okay tak apa. Kita tengok dulu C. Okay C dia pula macam mana. C dia pun sama juga. Ha, uh, ni P. Boleh untuk sikit. Okay ni betul. Ha, uh, ni mana dapat ni. 1.39. 1.39. Okay yang ini salah lah. This one salah. Okay. Hmm, K okay, kosong kat sini uh, Tak habis Okay so yang ni cikgu bantu lah Okay so apa yang kita ada Soalan nak kita P <coughs> uh, N, X Seri S besar K Dengan Per kosong Okay this one So awak pun tukar Macam biasa tak ada masalah So tengok pun Cara tulis tu Awak tengok ya uh, Supaya tidak silap Okay so Z Daripada X ni bila dah ganti formula dia jadi Z. 10 tolak 12 over 1.6. Uh, this one. Okay. Kemudian awak pun tulislah. Okay, kita dapat masih lagi probability. Okay. Masih lagi probability. Okay, sini nilai dia negatif. Berapa? Negatif 1.25. Eh. Negatif 1.25. Eh, sorry. Salah bukan negatif 1.25. Kat sini masih lagi nilainya K tolak 12 bagi 1 per 6. Dekat sini lah ni. A 1.25. Uh, this one. Hmm. Okay. So sini Uh, tak ada cara lain untuk probability distribution. Cik, saya tengok awak menjawab pun awak lukislah. Bagus. Uh, so, sini. So, negatif 1.25 adalah di sebelah kiri sebab dia negatif. Kalau kita tengok logik akalnya yang bahagian yang ini pun mestilah berada di sebelah kiri. So, ini adalah K tolak 12 per 1.6. Uh, this one. Okay. Nak kena berapa Okay kemudian bila dah dapat macam ni so kita dah tahulah bahagian ini part dia adalah 0.092 so macam mana ni nak dapatkan 0.092 adalah bersamaan dengan probability of z greater than 1.25 tolak probability of z greater than k 12 nanti uh, ni okey equal to 0.092 okey so yang ni kita dah kira tadi ni 1.25 berapa jawapan dia tadi kita kira <tuh> berapa ya apa jawapan dia kita kira tadi 1.25 ialah hmm jap cikgu uh, ni bawa ke sini sini jap tulis semula pz k tolak 12 over 1.6 so you pun kira lah ni ke sana ni 1.25 jap kita punya kalkulator saya dah kira tapi tuan tu don ting pula 1.0. ah 0.0137 okey so kita dapatlah dekat sini sama dengan um, 0.0137 betul tak ni uh, ada uh, betul tak cuba tengok sekejap eh sekejap eh maaf uh, kosong ajak Okey. 7. tujuh normal curve 2 normal dia 1.5 ok dia yeah, betul 0.1 ok bukan 3.75 ok this one ok this one ni ke sana sekejap ya eh. hmm. 0.092 tolak 0.1057 uh, this one so kita dapat dekat sini 0.92 okey dekat sini pun lupa dekat sini pun boleh 0.092 okey 0 salah dah ni, Cik ni. Uh, jap. Hmm, cikgu ni jap m cikgu 0k11 okey <coughs> salah dah sini Cik cikgu sini dah salah minta maaf okey ni cikgu tak tunjuk part ni Okay, cikgu tak tunjuk part ni. Cikgu ambil terus jawapan ni lah. Nanti you all kira eh. Okay, nanti you all kira. Ni lah cikgu tulis. K tolak 12 over 1.6 ni terus dapat cikgu tulis jawapan ni. 2.2057. Ha, this one. So dekat sini anak murid, Dekat sini ada dua nilai eh kat sini, you dapat yang ini. Ini adalah dia punya K1. ha, ni. ha, kalau skema biasanya dia akan tulis. Kalau you tulis uh, you tak tulis negatif pun akan dapat markah. You tulis positif pun akan dapat markah K1. Sebab dekat sini dia nak menguji konsep. Konsep apa? Konsep untuk cari uh, area daripada uh, table. Haa uh, tapi sekarang dah canggih. Tak payah pakai table pun boleh. Hmm, uh, okay. Lepas tu so dapatlah nilai K. K sama dengan berapa? K 8.4707. Ha, uh, kat sini 2 markah ya. Eh. Dia nak awak nampak yang ni pertama dulu. Tu K1. Ha, uh, ayat penuh ni. K 12 over 1.6 ni. K1. Ha, uh, baru jawapan akhir. N1. Ha, uh, so kat sini lah. Okay, so cuba awak tengok. Yang panjang-panjang cikgu merepek tadi pun tak ada markah eh Markah dia yang pertama adalah dekat uh, sini. Ha, uh, ni. Sebabnya ini markah pertama. So K kosong. Okay, uh, k kosong. Ha, uh, so sepatutnya kat sini kawan awak tak boleh dapat markah lah. Ha, uh, uh, kalau kawan awak tak sepatutnya dapat markah lah kalau dia uh, salah tadi. Uh, tapi cikgu tadi dah betul kan Tak boleh dapat markah. Okay. Okay, ada soalan untuk probability distribution. Uh, setakat ni ni probability distribution dia punya tips adalah penulisan lah. Cara penulisan. Okay. Ada soalan? Tak ada. Tak ada cik. Tak ada cik. Okey tak ada. Okey so tak ada tak apalah. Okey kalau ada nanti boleh suruh tanya ya. Eh. Okey untuk solution. Okey cikgu sharekan tips dia dulu untuk solution. Untuk solution soft triangle yang pertama you kena bagi jawapan pun sama juga for decimal places. Nah ya yeah. four decimal places. Yang kedua, pengalaman yang sudah. Okey, bila soalan contoh-contoh, soalan 1, a uh, A1 roman, dia dah tanya cosine rule, soalan yang kedua mesti dia kena guna sine rule. Ah, uh, macam ni. Sebab yang sudah, okey, yang sudah bila soalan A katakan soalan yang pertama awak guna cosine rule, yang kedua pun boleh guna cosine rule. Memang dapat jawapan, tapi dia tak nak. Dia tak nak. Um, tak boleh. Tak diterima. Sebabnya alasan pihak lembaga adalah kena guna semua law, uh, semua rule, semua konsep yang ada dalam SOT. Uh, jadi once, contohnya you tengok soalan, so macam this one, kawan awak dah guna Allah, kawan awak dah guna uh, cost ni kan. Okay, kalau dekat sini dia guna cost juga, uh, salah lah. K okay, kosong terus, Uh, terus. Bukan terus. Macam ni. Dia tak, dia tak takkan tanda macam ni. Dekat atas dia dah guna cos. Okay, dia dapat markah lah. K1 uh, sini. N1 uh, ni. Bawah ni dia guna cos juga lagi. Suka sangat dia dengan cos. pemeriksa uh, terus tarik dan sini terus. Kalau sini dua tiga markah. Tiga markah lah kokono. Uh, macam tu. Ya. Yeah? Jadi tak boleh lah. So dia perlu menggunakan pakai semua kali konsep-konsep uh, yang ada dalam SOT. Okay. So itu tips yang kedua. Okey, Tips yang kedua. Yang ketiga adalah untuk for decimal places ini untuk apa? Untuk length dengan untuk uh, uh, angle radian. Theta in radian. Uh, kalau untuk theta in degree okay. In degree kita bagi dua berapa decimal places. Uh, tak kira lah degree minute ke degree apa kita bagi dua. Selain daripada itu tolong bagi jawapan empat uh, titik perpuluhan. Okay contohnya macam this one. Okay macam kawan awak ni. Okay sebab jawapan bagi tu uh, dua kan bagi dua. So kita ambil lah kat sini. So dekat sini adalah menggunakan pakai sign rule. Okay so dia pakai sign rule. Okay. Okay betul ni. K satu. Okay. Uh, N1, 26 pergi. Okay. betul-betul. Okay. Ada lagi satu pertanyaan. Uh, selalunya pelajar, cikgu saya tak dapat 26.55. Saya dapat 26.56. Okay. So awak tak payah risau. Untuk certain topic, SOT, uh, circular major, apa lagi eh. Probability distribution tadi pun jawapan dia, dia akan bagi uh, dalam range. Uh, contohnya macam di, yang ni kita ada 26.55 uh, kita awak tengok uh, jawapan encik ada share jawapan kan dia bagi banyak lah uh, sampai empat pilihan jawapan uh, okey empat pilihan jawapan so dia bagi banyak so kita tak payah nak takut uh, salah ke betul ke tak payah nak uh, tawakal jelah bukan kuasa kita lah tu kalau salah buat macam mana okey so next okay, yang B ni okey ni betul okey Part B ni, satu lagi adalah yang seterusnya keempat untuk SOT ni. Bila you lukis macam ni, okay. untuk lukisan ni kan dapat satu markah N1. Uh, jangan diconteng atas dia seperti yang ni ni. Uh, ni N kosong lah cikgu bagi. Jangan diconteng. Kalau nak conteng awak lukis lain. Sebab soalan yang dekat B1 ni dia memang suruh sketch. So, bila dia suruh sketch, jangan conteng sketching awak. Sebab itu adalah answer untuk B1. Kalau dia nak conteng lain, you lukislah lain. Uh, okay, tu je yang setegusnya. Untuk sketching, jangan conteng. Lepas tu, make sure sekali untuk sketching, you guna ruler. Uh, jangan, uh, kan cikgu sketch je macam gini. Memang salah lah. And kosong. Wajib guna, kena guna, guna pembaris. Dan jawapan awak tu jangan diconteng. Kalau you tengok skema sekalipun dia akan bagi cantik elok ah gini je. Ah, tanpa sebarang contengan. Boleh conteng, conteng PQR ke apa ke. Nah ah, ini tak apalah. Ah, cuma jangan conteng seperti ini terus. Ni apa ni lukisan apa? You salin balik soalan ke? You apa ke? Begitu. Itu adalah penandaan. Okay, so yang kedua ni okelah lah ni. Ini betul lah ni. Okay, satu and satu. Okay, skema ada sedikit salah eh yang tu. Yang cikgu bagi, ah, ini yang betul. Ok, cuma this one cikgu rasa salah juga ni. Ini bukan 38 ni, ini 83 ni. 38. Ok, so apa yang salah dia? RR. Mana dia dapat RR? RR, oh tu dia cari RR. Kita nak yang, ni salah ni. Ok, so betulkanlah. Ni salah jawapan dia 38. Ni 3 markah. So kalau 3 markah, yang pertama kena cari angle Q. Kat sini kita tak boleh bagi apa-apa markah lah ni. Sebab ni dia pun pakai 80. Kat sini satu markah K0. Uh, kat sini pun K0 N0 lah. So untuk solution soft triangle ni kawan awak okey lah. Uh, dapat, dapat banyak markah. Satu, dua, tiga. Um, tiga. Empat. Lima. Enam. Uh, dapat enam markah cukup. Okay. Okay, so ini peserta, okay, ini cerita pasal SOT. Ha, ini contoh, ha, ini ha, ini contoh yang betul, yang cikgu, te, ha, yang skrip banyak-banyak cikgu dapat. Ini contoh yang betul lah. Ha, cara penandaan di kan, yang ni betul, ni dia betul. Okay, satu and satu. Ha, ini contoh, ske, contoh, contoh skema lah ni. Ha, ini macam ni bagus lah ni. Macam ni sangat bagus. Hmm, kan? Lepas tu AB, okay, sini dapat, uh, ha, ni salah. Uh, tapi uh, walaupun ni salah cikgu cukalah cara ditulis uh, ni tulis, Penulisan dia ni uh, difahami okey ni salah k kosong. sini k1 sini n kosong. okey penulisan ni mudah difahamilah uh, tulislah macam kawan kamu ni hmm, walaupun tulisan dia lah cikgu tulisan dia bukan cantik mana pun tak, tak dia punya jalan kira ni kita faham okey Uh, this one. Uh, ni yang maksud cikgu tak conteng. Uh, this one betul-betul dilukis. n satu, Uh, kan? Okay. okay. So next uh, jawapan ni pun betul. n satu. So dia boleh dapat markah semaksimum mungkin lah untuk, uh, untuk uh, this one. Solution soft triangle. Okay boleh jadikan contoh ni kawan awak punya jawapan. Walaupun dia salah kat situ cari area tapi dia betul lah. Nah uh, ini pun satu lagi satu salah. Okey, pun jalan kerja dia cantik. Dia salah kat sini. Nah uh, dia salah kat sini. Angle dia sama. Okey, so sini K kosong, N kosong. Tapi kat sini, uh, dia boleh... Uh, kat si Allah Al kebar Okey, so kat sini dia boleh dapat markah. Kat sini dia boleh dapat sini. K1, uh, N kosong. Uh, ni tak bagus. Uh, ni tak bagus. Okey. Ha uh, ni pun tak bagus juga. n kosong. dia tak pakai pembaris. Okey. Yang ini ditolak sini uh, Sini uh, walaupun angle dia salah sebab kat, kat sini sebabnya dia apa? Mm, dia satu markah saja jadi dia tak boleh bagilah, tak boleh nak follow through. Okey. So selesai untuk solution soft triangle. Ada soalan nak tanya? dia, Okey, sebelum Okey, kalau ada apa soalan nak tanya, terus boleh tanya, Okey, last uh, cikgu pergi, cikgu pun ada satu je contoh script, uh, systems of the equation Okey, this one eh, yeah? systems of the equation, uh, alhamdulillah cikgu dapat uh, contoh script yang cikgu rasa ok lah kalau cikgu tanda pun cikgu seronok lah, kan, walaupun cikgu seronok macam ni tulisan hodoh, uh, tak cikgu seronok cikgu seronok kenapa cikgu seronok sebabnya dia senang nak difahami nah, macam ni lah ni uh, soalan ni berapa markah eh? hmm, cikgu lupa dah soalan ini <coughs> trial negeri Johor 27 markah okay, markah pertama okay, adalah ni dikeluarkan equation ni K1 okay, dekat sini pun ada kuasa 2 betul ni jawapan ni kuasa 2 ni Kenapa macam tak ada kuasa 2? Satu pun tujuh betul betul betul, betul. Okey, gua sedua. Okey. Dia keluarkan ini. K1 K1. Dua-dua belah. Nah, dua-dua untuk yang ini dan juga untuk yang ini. Nah, yang inilah. Dua-dua ini dah menyumbangkan dua markah. Okey. So, yang inilah yang cikgu titik beratkan kat semualah anak murid cikgu pun sama. Iaitu you kena faham untuk forming equation tak kira lah dia bagi dalam bentuk ayat ke, dalam bentuk equation ke, untuk persamaan ke, macam ni. Okey, lepas itu markah yang seterusnya kat sini P1. Sebab ini adalah pengetahuan untuk jadikan X ataupun Y as subjek seperti yang cikgu maklum. Okey, markah yang ketiga adalah, okey, ni dua. Markah yang ketiga, ni dia selesaikan dua cara X tapi dia X. Sekejap cikgu tengok nak kena fahamkan. Maka yang ketiga adalah sini. Uh, oh dia equatekan equation. Okey okey cikgu faham dia equatekan equation. Ni x squared dimasukkan y dalam sini. Okey ni. Maka ketiga adalah substitute. Uh, okey kalau you faham uh, pemakah yang dia bagi, dibagi you insyaAllah you boleh tahu mana you dapat markah mana you hilang markah awak substitute dalam itu dan markah ni markah yang keberapa ketiga markah yang keempat yes this one cikgu suka sangat dengan skema yang ini dengan skrip yang ini kerana okay this one dia menggunakan quadratic formula uh, dia menggunakan quadratic formula bagus cikgu sarankan sangat-sangat untuk solving ni solving quadratic equation kalau walaupun awak tekan kalkulator, awak dapat dia factorization, elakkanlah guna yang ni. Guna quadratic formula. Okay. Kenapa kena guna quadratic formula? contohnya, like, contoh. Let's say kita ada contoh, example. Okay, cikgu ambilan, cikgu entam je ni eh. 4x. Mereka nak fikir dah. Untamnya ni, 4x squared tambah 3x tolak 5 sama dengan kosong. Let's say kita kata lah kita kira 2x tolak 2 uh, 6. 6, nama uh, 2x atau tolak 3 kan sama dengan kosong. Okay lepas tu okay ini yang betul. Okay anda ini yang betul betul lah ni. cara cara dia factorize untuk marking awak factorize Me, apa yang awak factorize mesti kena sama dengan equation yang ke atas. Ha, ni contoh yang betul. Ha, ni. Pemeriksa dia akan darabkan yang depan ni dengan yang belakang. Dapat sama tak? So 2x times 2x, yes dapat 4x squared. Negative 2 times 3 kan? Ya, jadi tambahlah. Ha, betul. Ni ini contoh yang betul. Contoh yang salah, let's say you, you buat 4x squared tambah 2x tambah 6 sama dengan kosong. Okey, ni cantik kan? Awak tak tak simplify. X tolak mm, uh, tolak 2, X tolak 1. Kan? X 3. Sini, sorry, 3. Uh, yang ini salah lah. Kita tak terima. Eh. Ni K kosong. Kenapa? Sebab yang ni, yang U dah factorize ni, yang U factorize ni, bila kita darab balik tak dapat sama macam ni. Tak dapat sama. Uh, so, kalau you guna quadratic formula, bagus. Uh, bagus. Teruskan. Uh, so, sini dah dapat K1. Jawapan akhir N1. Hmm. Sini pun N1. Eh, uh, cuma cikgu tak pasti atas ni dia buat apa ni. Dia buat benda yang sama. Hmm. Uh, dua kali. Dia buat dua kali tapi dia factorize. Sepatutnya kat sini tak boleh dapat ni. Kat sini tak boleh dapat ni. Tak boleh dapat N kosong. Hmm, cikgu dia pemeriksa akan tanda kat sini ketulis macam ni. No nilai y. Sebab dikira yang lain. Dikira yang lain ni untuk x, ni untuk x, yang ni dikira ni untuk y. So tak dapatlah. Ha uh, dekat sini pemeriksa akan tulis apa? Dia akan tulis SOS saja. Hmm. Okay Okey. So ni saja yang cikgu ada sample untuk systems of equation. <coughs> Okay, so uh, ada lagi apa-apa soalan nak tanya? Kalau nak tanya, boleh tanya sebelum puasa dah habis dah pengisian cikgu, uh, bukan uh, cikgu punya konten hari uh, uh, ni. Okay, kalau ada apa-apa, cikgu Maria ke, cikgu Ananda uh, Murid semua nak tanya? Uh, cikgu pun tak pasti lagi ada apa lagi nak kongsi. Kalau tak tanya, nak kongsi apa Okey, buka okay, kepada soalan, buka, kepada soalan kalau soalan ada soalan yang nak tanya. Macam tak ada je cikgu. Tak, cikgu. cikgu. <laughs> cikgu. <laughs> <tuk> tak apa, dia orang belum lagi. Tapi saya percaya cikgu-cikgu kat Muang pun hebat-hebat. Boleh je refer dengan cikgu-cikgu kat Muang ni. Cik hmm, uh, cikgu uh, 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 ada, cikgu Aila ada. Ha. Uh. boleh. Ah, since since macam dia, macam tak ada soalan lagi. Kan? Uh -huh. Jadi, Jadi, saya nak ucapkan terima kasih berbanyak-banyak terima kasih kepada Guru Rashkin Mas Kasman. Be honest, be honest ada banyak benda yang saya yang saya belajar ini. Ada banyak benda yang saya untuk saya rewind, rewind balik dekat balik dekat sudi lepas ni lepas mungkin okay. dia juga dia juga uh, saya terlepas pada uh, pas uh, uh, belum ada belum ada lagi itu dan dan saya dapat saya dapat ini untuk saya uh, saya sebarkan sebar, sebarkan kau kau jabatan sebar, jaman jaman yang lain dan, dan yang lain pada Terima kasih uh, banyak-banyak Terima kasih banyak-banyak Terima kasih atas banyak Terima kasih banyak-banyak Cikgu Maria pun dan cikgu-cikgu pun kalau ada apa-apa soalan ke tentang uh, macam mana pemarking ke apa ke oh, boleh je terus tanya je tak apa uh, kita, orang kata apa kita share-share info yang kita ada betul hmm. ok insyaAllah okay, insya boleh cikgu right uh, terima kasih banyak-banyak uh, saya rasa Uh, dua jam yang diperuntukkan ni betul-betul bermakna untuk saya juga uh, Alangkan saya pun rasa dah sangat bermakna Saya rasa student lagi lah uh, rasa lebih lagi daripada saya uh, Saya rasalah cikgu Betul betul ah, oh. cikgu. Alhamdulillah Ha, uh, cikgu hmm. doakan lah. Um, at least dapat lah 80%, 90%. Kalau ikut nak share, banyak lah nak share. Especially bila time. ni kita boleh katakan masih terlalu awal sebenarnya untuk kita share cara menjawab. Sebab uh, kan kita pun tak tahu lagi bila kita punya nak naik sekolah ke apa ke. Cuma terus terus perbaiki. Terus perbaiki cara menjawab. Sebabnya kalau kita tengok contoh-contoh skrip tadi. Banyak markah yang buang gitu je. Ha uh, itulah student kita. Ha uh, itulah uh, student kita sebab dia punya masalah dia bukan tak tahu konten tak tapi dia tak tahu cara nak menulis yang betul. Kalau kita tengok konten yes mereka memang ada. Rata-rata student kita ni konten semua ada. Cara nak tulis tu kena baiki, kena baiki especially um, topik-topik yang saya tunjuk tadi yang selalu hilang markah. Uh, boleh dapat contoh macam sistem equation tadi Daripada li, lima, yang, yang biasa tu dah lima, yang tak kira tu, dapat dua je. Tiga maka hilang sebab uh, factorize. Eh. Macam tadi, factorize lupa tulis sama dengan kosong. Dia sangat rigid. Mm -hmm. uh, penandaan analitik ni dia sangat rigid. Uh, macam mm -hmm. probability distribution tadi. Uh, Z-score disamakan dengan area. Benda tu, nilai tu betul. Tapi mm -hmm. cara penulisan tu salah dah hilang tiga maka dapat enam je. Rugi, rugi sangat rugi kat situ. Alhamdulillah lah hmm. Allah bagi kesempatan ni untuk kita share lah apa-apa yang uh, ilmu yang ada. Hmm? Eh? Okey betul-betul. Terima kasih hmm. banyak bayarannya cikgu. Ah uh, cikgu Doreki Miti Kasimat atas perkongsian ini. So harap-harap tahun-tahun -harap, uh, depan ke tahun bila-bila boleh jemput lagi cikgu kan. Insyaallah <laughs> kalau masih lagi dalam bidang ni. Tapi saya rasa saya masih lagi lah masih lagi dalam eh, Mac ni masih lagi. Nak belajar pula nak belajar pula Mac nanti. Mac orang kata benda baru. Betul, benda yes, yang sangat-sangat yes, yes. baru. Yes, betul, uh -huh. betul, uh. Okey okay. untuk itu saya ucapkan uh, ribuan berbanyak banyak terima kasih kepada cikgu Dr Syikin binti Kasiman dan uh, dari dari kami Jabatan Matematik uh, atas uh, masa yang diperuntukkan uh, tahu cikgu-cikgu pun busy juga sebenarnya tanda paper buat soalan ni nak pre trial kan uh, jadi mm. so uh, memang saya rasa ngam lah ni sebab betul-betul uh, kiranya minggu depan kita dah start pre trial so kami okay. dah dapat at least Uh, at least uh, sedikit daripada eh sedikit apa banyak daripada cikgu yang kita boleh kongsikan dan kita ambil untuk uh, saya pun tengah buat soalan sendiri kan jadi saya pun nak betulkan apa benda yang saya boleh betulkan dan pelajar pun tahu yang mana dia boleh uh, dia boleh aim dia nak jawab yang mana uh. Okay, so terima kasih banyak-banyak cikgu. So kita sudahi seminar kita pada hari ini dengan Tasbih Kifarah dan Surah Wal-As. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi ya wabarakatuh. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. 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 Ah, cikgu nak tanya. Apa ni a uh, pasal yang untuk Alah kak. Huh? Kak yang keluar. Dia dah keluar. Dia dah keluar. <laughs> ah. Akak dah cakap tadi dia yang keluar. Dia tak tak perasan kut. Tak, tak dengar lah. Zulu, Ula, Kak lah. tadi. Alah, aku tak naklah tanya depan student. Alah. Alah. Tak apalah. Nanti kita. Kak, kak nak saya tanyakan. Tolong tanyakan Maria. Akak cuba tuliskan. Nanti saya saya tanya. Ah, okey okey. Hai, Kak Ashi. Ashi. Itu masa akak uh, pergi taklimat KSSM. Eh, Ashi. <laughs> <laughs> tu masa akak pergi taklimat dan juga masa akak pesa uh, soalan, ketua pemeriksa akak cakap. Hmm. Ha, ah, nanti akak buat Okey Okey, okay. okay. Kak Ashi, sihat ke? Tengok tu. Lah, okey. Eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kak ada ada uh, ada apa? ada long effect ke? Tu oh, mak pun ada kat rumah eh. Ha baru je baru baru je jumpa sebab dah ada dah, dah 25 hari lebih baru berani. Yelah, yelah. yelah. Uh, insya ha, InsyaAllah. Ha, sehat dah Kak, Kak Ashi sihat eh? Ha, dah okeylah. Sikit-sikit tu ada sikit-sikit lah. ada, ada sikit, sikit ada lah. Okeylah. Tapi ajar dah boleh ajar ke Kan eh? Dah boleh ajar ke? Ah, dah itu dah start try buat kelas. Dia saya cakap itu okey kan? Setengah jam baru macam sakit tadi dia. Oh. oh, ya ke? Ya. Ah, wow. okey lah. Maksudnya dia setengah jam tu baru sakit lah. Okey lah. Oh, okay, setengah wow. jam tu masih okey lagi lah. Setengah jam